نويت تعلو والتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحس على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير اتباع وجه الله وقربه وصوابه سبحانه وتعالى اللهم إني أسألك علما لدني ومشرب صافي هاني يا وهاب يا غني قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين وبيسير ولا تعسر Fatami bil khair wa la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyul azim Amma ba'du wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Katanya pengarah rahimahullah ta'ala berkata al-imam al-habib Abdullah bin Al Alawi bin Muhammad al-Haddad Dila lagi tak dia risalah sabilul iddika wal intibar Kita dengan peringatan umur insan Sehinggalah perkataan beliau kepada Sekat mana eh? Hmm. Amma ba'du. Amma ba'du muka surat 9, amma ba'du lepas pada perenggan yang pertama. Amma ba'du. Amma ba'du, maka ini adalah sebuah karangan yang mudah-mudahan diberkati Allah. Saya kare kenyo untuk tujuan mengingatkan dan memberi taulade kepada manusia tentang umur-umur yang telah dicapainya dan keadaan-keadaan yang telah dilaluinya serta hal-hal yang bergolak bersamanya dari sejak kejadiannya di dalam sulbi ayahnya berpindah kepada rahim ibunya sehingga ia menetap di salah satu tempat tinggal yang kekal itu syurga dan neraka. Al Imam Al Haddad berkata selepas daripada dia sebut bismillah alhamdulillah selawat ala Rasulillah maka dia kata ini adalah merupakan karangan dia berkaitan dengan perjalanan hidup manusia. Manusia suka tidak suka, percaya tidak percaya, sedar ataupun tidak sedar dia sekarang berjalan menuju ke hadapan. Tujuan kita adalah dua tempat sahaja sama ada syurga atau neraka. Maka tempat itu akan kekal kita hidup selama-lamanya. Maka perjalanan yang sudah kita lepas dah yang akan sebut lepas ni ala sulbi ala ruh ala rahim. Ala sulbi ala ruh ala rahim. Yang mana alat tu yang sudah lepas kita kita dah itu dah. <tuh> yang paling penting sekali Imi Haddad kata alat yang paling mencabar bagi manusia adalah alat dunia yang kita duduk sekarang. Yang mana alat ni ialah yang menentukan hujung jatuh kita, tempat kekal abadi kita sama ada syurga ataupun neraka. Dan kita berharap dengan Allah Subhanahu Wa Taala supaya tempat kekal abadi kita adalah syurga. Itulah tempat Tuk dan Nenek kita berasal. Nabi Allah Adam AS dan Siti Hawa, Tuk kita itu berasal daripada syurga. Kita sekarang perjalanan seolah-olah nak balik kembali. Selepas daripada bermula perjalanan Nabi Allah Adam AS, Tubik daripada syurga. Keluar daripada syurga, seolah-olah dia bersama dengan anak cucu sekarang kembali semula menuju kepada syurga. Kita di dalam perjalanan ni, eh. kita dalam perjalanan nak kembali kepada kampung asal kita sebenarnya itu syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Katanya ime <coughs> tempat yang paling bahaya dan yang menentukan kebahagiaan kita adalah dunia ni sekarang. Kalau kita baik molek dengan kata Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita boleh kembali kepada tempat asal kita iaitu syurga Allah. Tetapi kalau kita tak dengar kata, tak lawa Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita tak boleh balik direct. Perlu singgah di satu tempat yang masalah tempat ni iaitu neraka Allah Taala singgah. Tapi lama-lama kita boleh masuk syurga juga tapi masuk neraka ni. Katanya ulama kalau dipilih di antara masuk syurga dan tak masuk neraka, hamba pilih tak masuk neraka. Kalau masuk dua-dua, hamba -dua, tak usah lagi masuk syurga neraka dulu, patut hamba masuk syurga, tak usah juga. Baik tak masuk dua-dua, tak pergi syurga tak apa penting jangan masuk neraka. Neraka ni benda yang sangat perik dan menyakitkan. Kita kalau terkepit pintu, tutup pintu pop terkepit tangan kita, kita melaung dah melaung. Eh, tetapi dalam neraka ni semua benda hok kita tak suka, keperitan, sakit, kemening kepala, sesemua, demam macam-macam semua itu berada di dalam neraka. Kita sakit sebentar pun kita tak terhedah. Dalam neraka ni bukan sebentar. Masuk tu beratus tahun, beribu tahun ada. Satu solat yang kita tidak sembah ya lapai puluh tahun untuk dalam neraka. Masalah kita. Jadi kalau kita ada masalah dengan Allah, selesaikan sebelum kita berpindah kepada Allah selepas dia. Bukankah Allah subhanahu wa ta'ala telah memerintahkan Rasulnya untuk mengingatkan? Malah dia telah mensifatkannya sebagai seorang pemberi peringatan. Nabi Allah Taala pun panggil kepada Nabi Muhammad Al Bashiron wa Nazira. Bashir itu memberi berita gembira bagi orang yang nak taat kepada Nabi Muhammad dengan syurga. Nazira pula orang yang memberi ancaman kepada orang yang tidak dengar kata Allah dengan neraka. Sebahagian kemudian Allah Taala telah menjadikan peringatan itu sebahagian daripada sifat-sifat kaum mukminin. Yakni Orang-orang yang sentiasa bertaubat kepada Allah Ta'ala dan takut kepadanya kepada Allah. Serta suci bersih lahir dan batin dia. Firman Allah Ta'ala. Wa zakir fa'inna zikra tanfa'ul mu'minin. Beri peringatan sesungguhnya peringatan itu memberi manfaat kepada orang yang beriman. Nabi Muhammad diberi orang diberi gelar orang yang beri peringatan. Dan kitab ni juga tujuan dia nak beri ingat, beri peringatan tentang perjalanan umur. Dan peringatan ni juga sebagai tanda sifat orang mukmin. Nabi Muhammad sebagai pemberi peringatan. Kitab ini juga bercakap memberi ingat mengenai kehidupan kita. Dan sifat orang mukmin juga suka mengambil peringatan. Katanya Allah Taala beri peringatanlah. Apa maksud beri peringatan bukan maklumat baru lah. Eh. Kita bukan kita tidak tahu kita akan menuju Allah. Semua orang tahu kita akan tuju Allah. Tetapi lupa itu masalah. Apabila Allah Ta'ala panggil kita, apabila ala zurriya, kita ni tidak wujud lagi ala ni, maka Allah Ta'ala angkat daripada hujung sulbi Nabi Allah Adam AS. Semua zurriya-zurriya yang akan bakal lahir daripada hujung sulbi Nabi Allah Adam AS dikeluarkan. Dan di Allah Ta'ala bertanya kepada alam ruh ala zurri. Dipanggil ala pada masa itu. Allah Ta'ala bertanya ala stubi rabbikum. Adakah aku Tuhan kamu? Kalu maka berkata semua kita sekarang. Sama ada kita sekarang. Anak cucu kita yang akan lahir. Sehinggalah makhluk yang akan lahir. Manusia yang akan lahir. Hujung sekali di hari kiamat. Berkata kalu bala bahkan kami semua percaya kamulah Tuhan yang sebenar. Syahidna katanya Allah Ta'ala. Ingat aku akan jadi saksi dengan perkataanmu tadi. Berarti manusia sudah tahu yang Tuhan dia sebenarnya hanyalah Allah. Sebab itulah manusia apabila dilahirkan ada dalam hati dia perasaan bertuhan Satu perasaan yang dia rasa dia dikontrol dikuasai oleh sesuatu. Ada benda dan dia rasa yakin dia boleh tapi tidak perolehi. Ada makanan sudah dekat dengan mulut dia nak sapa dah jatuh bererti di luar kawalan dia. Ada benda yang dia tidak ingin berlaku. Ada benda yang dia ingin tidak berlaku. Oi, oh, saya seperti bukan saya yang mengontrol kehidupan saya. Bererti ada benda lain yang lebih hebat kontrol diri saya. Saya nak anak bijak-bijak cerdik-cerdik tapi lahir anak yang cacat. Lahir yang anak tidak cacat. Bererti benda ini di luar kawalan saya. Berlaku juga, berlaku bererti sudah dikawal oleh orang. Kehidupan saya seperti dikawal. Maka manusia mencari ketuhanan. Bermula daripada itu semua makhluk percaya kepada Tuhan. Agama yang paling pelik di atas muka dunia, agama tidak ada Tuhan. Ini keluar daripada fitrah manusia. Semua agama ada Tuhan dia. Hak ni percaya. Apabila dia mencari sendiri, maka orang-orang asli pun menyembah pokok-pokok. Kerana apa? Kerana dia kata ini Tuhan dia. Saya rasa di dalam hutan ini nampak pokok ni lah yang paling hebat sekali. Mungkin ada penunggu, ada apa-apa dia Maka saya sembah dia Supaya dia tidak mengganggu kehidupan saya Supaya dia membahagiakan kehidupan saya Tapi saya rasa betul kau tidak tahu Saling-saling mencari ke Tuhan <coughs> Maka orang ni cari agama ni Orang cari agama ni, orang ni sembah mana? ni Maka marilah Allah Ta'ala kata Apabila manusia itu keliru mencari Tuhan Maka Allah Ta'ala mengutuskan Seorang bashiran wa nazirah seorang okay, nabi daripada pihak Tuhan sendiri menyatakan Tuhan yang sebenar yang kamu duk cari selama kini adalah Allah nama ya. dia. Maka marilah nabi setiap masa yang mana ditutup penak Nabi ini dengan nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka dia beri peringatan kepada kita. Bukan maklumat baru eh. Kita tahu dah sebenarnya. Dalam hati kita pun nabi pun sebut anak itu diberanak kayu ladu alal ala fitrah, diberanak dalam keadaan ah fitrah ada perasaan semula jadi nak jadi baik jahat ni benda tak baik semua orang tahu berlaku tu tetapi ada lagi benda yang tak boleh dipikir oleh manusia manusia hanya boleh berfikir kehidupan saya dikontrol oleh sesuatu saya nak buat ni tak boleh saya tak si buat ni berlaku berarti saya ni satu benda kecil sahaja di dalam satu alat yang dikontrol oleh sesuatu maka tidak tahu apa dia sesuatu tu apa dia gak sesuatu tu tu, tu tugas apa dia Maka Allah Ta'ala takut kita sesat. Allah Ta'ala hantar seorang Nabi daripada pihak dia memberitahu. Yang kamu kata sesuatu saat ini yang kontrol itu dipanggil Allah. Nama dia Allah ataupun Tuhan yang sebenar. Oh. Maka perjalanan hidup kamu dikontrol oleh dua, oleh ni. <coughs> Maka Nabi Muhammad memberitahu. Perjalanan hidup kamu menuju syurga ataupun neraka. Kalau kamu nak kepada kehidupan yang abadi, yang enak, yang sedap, tujulah syurga. Kalau nak pergi kehidupan yang kekal, yang sakit, yang gapo ha, tujulah dengan aku. Maka Nabi Muhammad sebut sebagai wakil daripada Allah Tuhan pencipta kita mengenai kehidupan kita. Maka katanya Nabi kepada sahabat, Kulukum yadukulu Wahai sahabat-sahabatku, semua kamu akan masuk syurga. Illa man kecuali orang yang tak sehid masuk syurga. Maka katanya sahabat, Ya Rasulullah, siapa dia tak sehid masuk syurga? Syurga ni tempat enak, tempat sedap, tempat gapo dia, siapa dia tak si, semua orang enak. Maka katanya Nabi, "Maman ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad Siapa dia yang taat kepada aku bererti dia nak kepada syurga dan orang yang tak asli taat kepada Nabi bererti dia enggan. Tak si, masuk syurga. Semua orang nak masuk syurga tetapi perbuatan dia seolah-olah dia tidak mahu kepada syurga. Beritahulah mana-mana manusia. Sejahat-jahat manusia pun dia akan berkata saya pilih syurga daripada neraka. Tetapi kerana perbuatan awak tidak menunjukkan kepada syurga. Kita ini banyak berkhayal dengan Allah. Kita buat benda yang tidak menuju kepada syurga. Tetapi kita berkhayal Allah Ta'ala akan beri syurga kepada kita. Ini adalah satu ejek ataupun permainan kita. Kita kata kita sayang kepada Allah. Kita sayang kepada seseorang. Tiba-tiba kita buat sesuatu yang berlawanan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka benda itu bererti main-main. Awak saya kepada saya tapi awak pukul saya. Orang saya saya. Saya dengan bentuk pukul. Ai, macam mana saya? Mulut itu boleh diberitahu, tapi perbuatan yang betul-betulnya. <tuh> maka perjalanan manusia syurga dan neraka, Nabi Muhammad mari beritahu dah kita tak sempat dengan Nabi Muhammad. Pewaris-pewaris Nabi Muhammad. Ulama-ulama telah beritahu kepada kita. Hala tuju kita. Fazakir fama'an anta bi ni'mati rabbika bi kahinin wala majnun. Peringatlah dan tiadalah engkau dengan berkat Tuhan. Kurnia Tuhanmu. Menjadi tukan tenung ataupun orang gila. Hak ni <coughs> Nabi peringatan nama kepada Nabi Muhammad. Apabila Nabi Muhammad memberitahu kehidupan sebenar adalah kehidupan akhirat. Kita akan mati dan bertemu dengan Allah. Maka ada orang yang tidak setuju. Seolah melawai benda ini. Sedangkan dia tahu. Tetapi melawai dan tidak setuju. Dia kata Nabi Muhammad ini tukang tenung. Benda yang akan datang. Awak tahu kalau benda ini akan berlaku. Awak ni tukang tenung. Pandai awak menilik. Dan orang gila. Orang gila kata bercakap macam ni. Orang sekarang tak bercakap dah benda-benda akhirat ni. Orang cakap benda dunia. Saya tak suka. Maka orang, orang kafir musyrik di Mekah menggelakkan Nabi tu ketenung dan orang gila. Kenapa tu kata nung Nabi Muhammad menceritakan benda yang di luar daripada pemikiran dia sekarang. Mengini benda akhirat, benda akan akhir datang. Oh ya awak ni menuju tengok benda ni di mana. Ataupun orang gila. Kerana apa? Supaya orang lari daripada Nabi Muhammad tidak percaya dengan kata-kata Nabi Muhammad. Sedangkan Nabi Muhammad itu wakil mutlak daripada Allah untuk memberitahu kehidupan kita yang sebenar. Maka apabila orang memberitahu benda yang sebenar itu, ramai orang tidak suka. Tak ramai orang suka. Yang suka itu Alhamdulillah. Yang tidak suka, tentu banyak. Maka menuduh Nabi macam-macam. Maka nak Allah Ta'ala kata, kamu tidak gila ya Muhammad. Kamu buka tu kulit tukar tilik, tukai tenung. Kerana tukai tilik itu menggunakan jing dan sebagainya. Kamu ini wahyu daripada Benda ini benar. Fazakir inna fa'ati zikra fa saya zakaru man yakshya. Maka peringatanlah sekiranya peringatan itu berguna. Fazakir beri peringatan. Inna fa'ati zikra jika peringatan itu memberi kegunaan. Maka orang yang mukmin saja dapat mengambil pelajaran. Pak Zakir, fa inna zikra tanfa'ul mukminin. Beri peringatanlah sesungguhnya peringatan itu amat berguna bagi orang mukmin. Kalau bagi orang bukan mukmin, tak usahlah so marilah siapa dia peringatan kau. Nabi sendiri pun buat tak dengar juga. Apa, Apa Kerana tidak ada manfaat bagi dia. Saya zakaru yaksha, sesperingatan itu akan diterima oleh orang yang takut. Orang yang takut, mai yaksha, saya tazakkar akan beringat. Kita ini bukan tidak tahu, benda ini jahat, benda ini baik, semua tahu. Tetapi kita sentiasa diberi peringatan. Peringatan apa maksudnya ingat? Benda ini sudah ada, cuma diberi ingat kembali. Sebab itu apabila Nabi mari bawa tauhid dan ajaran agama Islam, semua orang teringat. Oh, ajaran ini sebenar. Tetapi dia melawai kerana ada maksud yang tertentu. Eh, saya tak boleh terima agama Islam. Kalau saya terima agama Islam, tutuplah syarikat arut saya sekarang. Tutuplah syarikat zina saya sekarang. Oh, saya punca duit sekarang. Maka orang musyrik, orang musyrik melawan Nabi Muhammad kerana ada kepentingan. Dia tidak ia tahu Nabi Muhammad bercakap benar. Sehingga ke Abu Jahal, Abu Sufyan, orang-orang yang lawan Nabi Muhammad pada masa itu, malam-malam dia pergi ke rumah Rasulullah. Pergi ke rumah Rasulullah buat apa? Pergi dengar Rasulullah baca Al-Quran. Dia tahu kata-kata Al-Quran itu benar. Dan Nabi Muhammad ini ma'ruf, ma masyhur tidak pernah dusta. Dan semua orang percaya dengan Nabi Muhammad daripada sekecil-kecil orang sehingga sebesar-besar orang. Semua kata Nabi Muhammad ini tidak pernah dusta. Sehingga kan Nabi Muhammad apabila dia tidak memberitahu mengenai agama Islam, maka dia panggil semua orang yang duduk di orang Mekah. Mari-mari semua, maka semua orang musyrik mari bertemu Rasulullah. Rasulullah kata macam mana kalau saya beritahu di belakang bukit kita sekarang ada tentera nak serai kota Mekah kita sekarang. Maka semua orang musyrik Dengan satu suara sebut Benar kamu wahai Muhammad Kalau mu kata lagu tu kami akan bersiap sedia untuk menghadapi musuh Kerana kamu tidak pernah bercakap dusta Semua sepakat kata lagu tu Tetapi Apabila Nabi Muhammad memberitahu kata Kulu ilaha illallah tuflihun Sebutlah kamu semua tiada Tuhan yang disembah Jangan sebenarnya Kecuali Allah Kamu akan berjaya dunia dan akhirat dalam masa satu detik sahaja orang boleh kata orang ni baik. Bertukar sahaja. Oh, awak penipu. Tiba-tiba. Tadi kata awak benar. Awak jujur Nabi Muhammad. Apabila bercakap lagu tu. Separuh daripadanya percaya. Separuh daripada yang tak percaya. Yang tidak percaya tu bukan dia tak kata Nabi Muhammad dusta. Tetapi dia sebut itu kerana ada kepentingan dia sebut. Dia tahu dari hati dia Nabi Muhammad tak pernah dusta. Dan apa yang Nabi Muhammad buat semua tidak ada kepentingan. Ikhlas semata-mata. Dia tahu tetapi dalam hati dia zahir ke yang sebaliknya. Di dalam hati dia tahu kebenaran Nabi Muhammad. Maka mengetahui sahaja kebenaran itu tidak cukup. Sebab itulah kufur itu kalau kita semata-mata dalam hati percaya mengenai Allah Taala tapi di luar tak masuk Islam tetap jadi kufur. Tidak cukup dengan di dalam hati. Saya tahu kebenaran itu bagus, kejahatan itu jahat. Dalam hati itu kita tahu semua orang tahu tu fitrah. Hatta kalau kita tanya area Sherong sekarang pun, Josh Booth pun kita tanya, kebaikan tu dia suka. Dia marah kalau orang kena ibu dia. Kalau ibu dia rebah, dia ambil. Dia sayang ibu dia. Dia tahu benda baik, benda jahat. Tetapi kenapa dia buat jahat? Okey. Hak tu sebab itulah syariat itu menilai zahir. Nabi kata nahnu nahkum bizawahir wallahu yatawalla sarair. Kami hukum benda yang zahir. Tuhanlah yang mengetahui benda-benda rahsia. Maka kalau kita kata kita nak tuju kepada syurga kerana peringatan yang diberi oleh Nabi Muhammad. Okey, perbuatan kita mesti zahir ke tunjuk. Awak nak belajar masuk. Nak jadi tukang masuk. Dari hati tu memang ada perasaan eh, nak belajar tukang masuk. Okey, belilah puyuk kau, beli gapo, hadir, kursus, masuk. Tak tak Nak jadi tukang masuk. Tiba-tiba jadi tukang masuk. Awak nak pandai beki kereta. Kena pergi tempat pomen, kena belajar, kena gapo. Ah, maka Zahir ke kita tu nak. Dalam hati semua kata nak. Tetapi praktikanya tak ramah buat. Maka Nabi Muhammad mengajar praktikal saja di dalam hati tu. Dalam hatilah. Tapi praktikal tu penting. Eh. Fazakir innama anta muzakir lasta alaihim bimusaitir. Maka beri peringatanlah. Sesungguhnya engkau seorang pemberi peringatanlah Bukan engkau seorang pemaksa di atas mereka. Musaitir pemaksa. Muzakir Nabi Muhammad memberi peringatan. Jadi kita kalau nak tiru cara Nabi Muhammad, kita beritahu saja. Kita tidak paksa seseorang. Kerana memaksa itu menyebabkan seseorang melakukan sesuatu benda. Dalam keadaan bukan dalam keinginan dia. Sebab itulah, la ikrah hafidin. Tidak ada paksa eh, di dalam nak masuk agama Islam. Kerana kalau kita paksa, kita ada kuasa, kita tekan dia juga suruh jadi masuk Muslim. Maka dia akan masuk dalam keadaan munafik. Di luar sahaja molek, di dalam tidak pernah terima Allah Ta'ala. Maka apa pedoh agama macam itu? Agama yang itu, kalau bertemu dengan Allah tetap kufur. Maka Islam ini mesti kita masuk dalam keadaan penuh. Sepenuhnya. Dalam hati. Sebab itu Nabi Muhammad hanya beri peringatan. Raya kata benda ini tidak baik. Benda ini gini, gini, gini. Beri peringatan. Kalau dia lupa, beritahu. Beritahu, beritahu. Kerana tugas kita hanya berdakwah mengajak orang kepada kebaikan. Hidayah itu ditanggung Allah. Sebab itu, apabila hari kiamat, peristiwa Malik Israq Merah, Nabi melihat, Allah Ta'ala perlihatkan kepada Nabi, semua Nabi-Nabi yang pernah diutuskan semenjuk daripada zaman Nabi Adam AS. Maka Nabi Muhammad tengok ada seorang Nabi itu bawa beribu pengikut. Ada tu bawa dua orang apa ada? Ada seorang. Ada Nabi tidak ada pengikut langsung ada. Adakah Nabi-Nabi yang tidak bawa pengikut itu, Nabi tidak tunai ke tugas dia? ataupun dia tu tidak berjaya di dalam tugas dia semua nabi-nabi itu dapat pahala penuh kerana dia sudah buat dengan usaha dia dia sudah beri peringatan kerana tugas dia hanya berdakwah dan beri peringatan hidayah itu ditanggih Allah sekalipun tidak ada orang yang mendengar kata-kata dia tapi dia sudah berjaya ada yang kata oh nabi ini tidak berjaya ada ada dia dapat pahala penuh dah dengan Allah taala kerana tugas dia berdakwah dan mengajar hidayah itu ditanggih Allah Tuhan kata hidayah tu di tanganku. Orang ni berubah tak berubah itu je kita jangan fikir. Yang penting tugas kita memberi hidayah dan beri peringatan kepada orang. Kalau orang tu berubah alhamdulillah itu rezeki baru. Itu kerja Allah. Kerja kita, tanggungjawab kita adalah memberi hidayah, beri peringatan kepada orang. Dia nak dengar, dia dapat hidayah, dia berubah daripada kejadian dia kehidupan dia, hak tu kerja Allah Taala. Tidak kurang pun nilai pengorbanan dakwah kita. Dapat pahala seratus tetap. Kalau dia jadi baik itu rezeki lain pula. Ha. Kebaikan kerana tugas kita bukan beri hidayah, tugas kita beri dakwah. Sebab tu kalau orang benar dia dalam dakwah, tidak ada perasaan kecewa dia. Kita ajak orang contohnya saing kita, marilah dengan ngaji, marilah semaya berjemaah. Oh. Kita bagus dah tugas dakwah. Tetapi ada satu masalah dalam hati kita, kita rasa kita pemberi hidayah kepada orang. Itu oh, tu jadi masalah. Apabila orang tak mari kita rasa kecewa, Allah bapa dia tak mari ni gerai. Ha. Bapa bapa timbul perasaan lagu tu kerana kita rasa kita nak ni musaitir ni. Nak paksa dia, lasta alaihim bi musaitir ya Muhammad. Kamu ni tak boleh nak paksa orang. Nabi Muhammad tak boleh nak paksa orang. Tarik kepada agama. Nabi Muhammad tak pernah kecewa. Bapa tugas dia dia sudah jalan dah dakwah sepenuhnya dah. Maka oleh hidayah itu ditangi Allah. Eh. Ada orang rasa kecewa. saya bosan eh, duduk dalam jalan agama. Saya dah cuba, dah ajak orang agama. Dia, dia tidak dengar, dia tidak gapa. Dah, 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 dah. Tugas kita dah selesai, dah seratus peratus dah. Hidayah itu ditangi Allah. Lainlah kalau kita cuai, kita tidak berdakwah, kita tidak ajak orang. Itu ha, cuai kita. Kita perlu bimbang dengan masalah ni. Tapi kalau dah kita tunai dah, tiba-tiba dia tidak mari juga. Itu ha, rezeki dia lah. Nama. Wa ma yatazakkaru illa mayyunib. Dan tiadalah yang menerima peringatan melainkan orang yang kembali kepada Allah. Ingat, seorang itu boleh terima mana-mana pembelajaran, nasihat orang kecuali dia ada satu perasaan, dia rasa dia akan kembali kepada Allah. Dia kata saya ni nak mati, saya akan bertemu dengan Allah. Baru dengar kata. Kalau dia tak ada perasaan macam tu, dia rasa dia hidup, dia akan kekal selama-lamanya, dia tak akan dengar kata. Orang yang mari nasihat, oh saya segar lagi, saya sehat lagi, saya berapa, eh apa kepentingan saya dengar gini, gini, gini. Jadi kelebihnya, orang yang ingat kepada Allah Ta'ala, tahu kata dia akan kembali kepada Allah, maka orang ni akan dengar kata, akan ikut perintah Allah Ta'ala. Man orang yang akan nak kembali kepada Allah Ta'ala innafi zalikal zikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shayid sesungguhnya hal yang demikian itu menjadi peringatan bagi siapa yang mempunyai hati per hati pengertian ataupun dia mempergunakan pendengarannya sedangkan ia berhati-hati maknanya semua pembelajaran zikra peringatan itu bagi orang yang ada hati dan perasaan kalau orang ada hati dia dan perasaan dia, dia ada tetapi diselubungi oleh nafsu syahwat dia, diselubungi oleh dunia dan syaitan dia, maka hati dan perasaan yang sebenar dia tidak oleh. Sebab itulah orang yang bersih hati dia dia akan ikut kata-kata hati dia. Pandangan mata hati kita lebih tepat daripada pandangan mata kita. Kadang-kadang kita tengok satu benda itu kita pun menghukumkan dengan semata-mata kita lihat dengan mata. Tetapi apabila kita tengok dengan mata hati dia, kita boleh tengok lebih jauh daripada itu. Mata kita ini hanya boleh tengok benda di luar Di sebalik dinding ni kita tak boleh tengok dah Itu mata lendai kita Mata hati kita Barang esok kita boleh tahu dah Mata hati seolah-olah jelas dah di hati saya Barang di sebalik dinding ni Barang berjauh-jauh eh? Maka mata hati ini lebih berfaedah daripada mata lendai Dan pandangnya dia lebih tepat daripada pandangnya mata yang hanya ditengok di skrin Kadang-kadang orang buat mari ada video tengok kita. Oh, orang ni sesat gini, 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 gini. Oh, cepat menuduh orang sesat. Semata-mata kita menghukumkan okay, dengan video. Kalau kita tengok, kita ada mata hati lah. Kita tengok di sebalik tu, mungkin video ini zaman mana, tahu tempat mana. Mungkin keadaan dia macam mana. Saya tidak tahu, saya tak boleh nak hukumkan okay, kata benda ini. Patu awak tanya orang yang ada dalam video ni. Masalah ni berlaku bila? Gini, gini. Orang yang ada mata hati. Tapi kalau orang hanya ada mata ni saja dia akan automatik direct. Izaja aku naba'u fa binaba'in fatabayanu. Apabila datang kepada kamu satu berita daripada orang fasik, maka beri penerangnya, cari penerangnya, minta keterangan kata betul kau dak awak-awak cerita ni. Antara ulama kata benda fasik yang masyhur sekarang adalah video-video YouTube YouTube. Semua itu benda fasik yang diisi oleh manusia yang tidak tahu siapa dia tahu penyebar berita ni. Tiba-tiba kita mendengar berita ini tanpa bagi penerangan, eh, tanpa apa-apa. Kalau benda itu baik tak apa, benda itu semua menunjukkan kejahatan manusia. Aib manusia. Aib kita kita tak nampak, tak nampak aib orang okay, saja. No. Maka kena perhati sikit. Orang-orang okay, okay, tak ada tengok YouTube yang tengok gambar dia hukum selalu nah. Eh. Dan ada satu riwayat yang menyatakan bahawa apabila turun firman Allah Taala wa tawalla anhum fama anta bimalumin palingkan dirimu dari mereka dan tiadalah engkau tercela ternyata Rasulullah merasa amat sedih baginda bimbe kalau azab Allah Taala sudah hampir dan akan menimpa kaumnya disebabkan terdapatnya putus asa untuk menarik mereka kepada petunjuk Allah maka segera turun firman itu untuk menteraikan nabi baginda wa zikir fa inna zikrata tanfa'ul mukminin beri peringatanlah sesungguhnya peringatan itu menjadi manfaat kepada orang yang mukmin apabila turun ayat Quran kata wa tawalla anhu fama antabi malumin Allah taala kata kepada Rasulullah ya Rasulullah tinggalkan mereka tawalla anhum berpaling diri jangan bercara kepada mereka Maka kamu tidak berdosa pun kalau kamu tinggal mereka. Maka Nabi Muhammad menjadi sedih. Kerana seolah-olah Rasulullah Ta'ala perintah. Sudah putus asa dah. Umatmu ikut mula jadi jahat ikut dia lah. Kamu sudah lepas dah daripada tanggungjawab. Kamu berpaling daripada mereka. Maka Rasulullah jadi sedih. Maka turun ayat Qur'an yang kedua. Untuk mencentera ke hati Nabi. Nabi bimbe takut azab diturun kepada kita. Kerana kita tak dengar kata-kata Nabi. Nabi pula jadi bimbe. Maka Allah Taala mententerai ke hati Nabi dengan turun ayat syukur F wazak wazakir fa inna zikrota Beri peringatanlah. sesungguhnya beri peringatan itu beri manfaat kepada orang mukmin Maka Rasulullah gembira kerana ada peluang lagi untuk dia berdakwah dan ada lagi orang yang nak dengar iaitu orang-orang mukmin akan okay, dengar peringatan itu Maka Nabi Muhammad rasa tenang dengan ayat al-Quran tadi Hal ini sungguh mengembirakan Rasulullah dan dadanya pun merasa lapar. Disebabkan Allah Ta'ala telah memilih peringatan itu menjadi sifat fitrah baginda. Nabi Muhammad suka memberi nasihat kepada orang. Okay? Maka memberi nasihat kepada orang okay? antara sifat-sifat yang terpuji. Memberi nasihat. Tapi tidak ramai sekarang orang okay? memberi nasihat kepada orang. Okay? Ramai orang okay? memalukan orang. Okay? Beza memalukan orang. Okay? Menasihati orang. Okay? Nabi kata, Antara... Nasih dengan fadhih. Fadhih ini memalukan orang. Okay. Nasih ini menasihati orang. Okay. Maka sahabat bertanya ya Rasulullah apa beza di antara fadhih dengan nasih? Kita nasihat dan kita malukan orang. Okay. Katanya Nabi nasihat itu ketika bersunyi-sunyi eh. Kita panggil dia, kita belanja dia kedai kopi tengah makan sedap-sedap, kata kita ni besailah muda. Saya rasa awak ni super sedara saya dah. Anak awak super macam anak saya. Macam mana kata malam ni ada kuliah. Ha, start kita tu, dakwah kita tu. Cuma gaya kita lah. Hal tu dipanggil nasihat. Saya cerita-cerita orang yang duduk sebelah saya ketika saya belajar tu awak kata. Kita suka-suka duduk sini, saya bimbel -bim, akhirat kita akan akhir -akhir, pisah. So. Jadi tak ada guna kita berkawal kata. Anak awak ni supaya anak saya kita daripada muda lagi berkawal. Ah, ha, nasihat tu. Maka dia pun teringat kata kita beti ajok ni bukan nak memalukan dia. Bukan nak pandang-pandang. Oh dia pun kata gini ya. Tak apalah. Saya pergi ambil awak malam ni. Awak sore mari tak apalah. Tak apalah anak isteri tak apa tinggal kita mari. Sore-sore. Okey. Itu oh, nasihat. Lo ni sekarang ni ramai orang bukan nasihat. Tapi malu ke orang. Besok ke apa, dia katanya Nabi. Fadih ini dihadapi orang ramai. Orang ni ada masalah. Kita mengajar. Kita kata ke dia. Oh, dia dah dihadapi orang ramai. Macam mana dia nak dekat dengan Allah. Macam mana dia nak dekat dengan kita. Nak dekat dengan masjid. Kita malu ke dia. Dia kata dia baru nak belajar. Baru nak belajar silap ke ni. Kita tegur dah. Malu dihadapi orang. Awak ni ke ni ke ni. Oh, sudah. Saya baru kali pertama nak tengok belajar. Saya tak tahu apa sekarang. Oh, malu ke orang. Bukan nasihat macam tu. Tapi memalu ke orang. Nasihat ini mahmudah. Fadihah ini memalu ke orang. Ini mazmumah. Oh, ha. <coughs> Patut kalau orang mari belajar, kita beri semangat pula. Bagus awak. Tak ramai orang boleh belajar lepas pada isya. Tak ramai. Tempat kita sendiri pun tak ramah. Siapa dia boleh tunggu. Tapi kenapa kita tunggu juga? Ada matlamat dari hati buat kita semua ni. Bapa kita tunggu? Apa saya tunggu? Eh, eh bapak, eh? saya tunggu dari pukul 9 sampai pukul 10. Ngaji, pedo. Apa? Duit tak ada. Makan pun tak. Kenapa dia boleh? Okey, ada benda dalam ni. Itu Allah tak anda tahu. Entah kenapa dia sembunyi. Kita kenapa dia nak tujuan dalam belajar ini. Itu tahu. Kalau kita nak Allah, Allah Ta'ala kewi. Jangan bimbang. Allah Ta'ala tak pernah mengecewakan kita. Kita harap dengan kita hadir majlis ilmu ni mudah-mudahan anak isteri kita jadi baik, jadi taat kepada kita. Mudah-mudahan lagu tu. Semua hajat kita Allah Ta'ala akan tunang. Kelebihan hadir majlis ilmu ni tu yang dosa. Semata-mata hadir saja Tak faham lagi belajar. Telopong tak belajar, tak faham pun. Tetapi sudah diampung dosa. Gak perlu dia lagi kita nak kalau tu yang ampun dosa kita. Allah sukanya kita pada masa tu. Apabila Tuhan tunjukkan semua dosa kita, kita rasa sedih dan Tuhan kata, saya ampun. Allah pada masa tu. Kita tak tahu nak beritahu, kata Allah Ta'ala. rasa rasa nak suju biar pecah kepala kita kerana Tuhan weep luar lagu tu. Tetapi, Tuhan kata, di atas dunia, antara sebab aku ampun dosa, mari majlis ilmu. Tuhan ampun dosa, hmm, pada masa tu kita suka. Akhirat, kita nak hadir majlis ilmu? Tak ada dah. Jadi masa ni lah yang menentu ke hujung usia kita. Eh? Dan berjanji akan merealisasikannya sebagai tanda rahmat dan belah kasihannya terhadap sekalian makhluk. Di samping memberi keutamaan yang penuh. Agar mereka menurut nasihatnya dan menerima kebenaran dan petunjuk yang disampaikan kepada mereka. Sebab Allah Ta'ala telah mengutuskan baginda sebagai rahmat kepada manusia. Sifat yang demikian itu telah diabadikan di dalam Al-Quran dengan firman Allah Ta'ala. Nabi Muhammad ni saya kita. Kita tak ajar saya kepada Nabi Muhammad. Hari bulan-bulan maulik tak sambut pun hari kelahiran Nabi. Kerana nak kita rasa Nabi ni bukan anak kita. Bukan cucu kita. Apa pedo kita sambut hari kelahiran dia? Cucu kita lahir, kita buat makan, kita suka, telefon untuk kita. Dia putih email. Itu email mari rumah saya. Nah, eh, oh apa-apa? Ya, Gembira dengan kelahiran anak kita. Tapi kelahiran Nabi Muhammad kita rasa tidak ada tidak ada maksud dengan diri kita. Huh. Pelik sungguh. Anak kita kadang-kadang makan pekuda. tahu bawa orang perempuan bawa mahram bawa orang tino orang begini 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 jangan anak kin, anak dia tapi kita gembira dengan kelahiran dia kelahiran nabi Muhammad ini dialah punca hidayah ni majlis majlis ilmu USK ni ada ni kita boleh talaki kita apa semua kerana punca daripada dia Adakah kita bergembira dengan hari kelahiran dia? Tentulah lebih-lebih lagi berbanding dengan bergembira dengan hari kelahiran anak kita. Yang belum tentu bawa hidayah kepada orang-orang. Syarak pun mengajar. Apabila kita boleh lelaki, anak lelaki, sunat kita bergembira dengan semelih dua ekor kambing. Maka kelahiran Nabi Muhammad, punca segala hidayah. Lebih-lebih lagi lah kita kena gembira. Maka jadi masalah kalau orang tanya, kenapa kamu melahir, menyambut hari kelahiran maulid? Oh, memang orang ini masalah. Apa awak sambut maulid? Ay, oh, orang tanya. Bererti seolah-olah awak bertanya kepada saya, kenapa saya bergembira dengan kelahiran Nabi Muhammad? Awak tanya soalan macam tu. Apa awak rasa tak gembira? Rasa bosan, rasa serabut kelahiran Nabi Muhammad. Rasa tak ada kepentingan. Tahu tak ada hubung keluarga pun dengan dia. Oi, oh, berat awak. Kita ada hubungan dengan Nabi itu dia sebagai Nabi kita. Lebih daripada hubungnya di antara keluarga, ibu dan anak, ayah dan anak, anak dan kakak, kau pegang apa dia kau, itu lebih tinggi lagi hubungnya seorang umat dengan Nabi dia. Kerana Nabi dia lah yang menyebabkan dia masuk kepada umur yang kelima yang bahagia itu syurga Allah. Kalau tak ada Nabi Muhammad, kita ni tunggu masa saja lepas pada mati kita akan dibakar oleh api sepanjang masa. Tetapi dengan hadirnya, dengan terlahirnya Nabi Muhammad, seolah-olah dia mengambil kita secara ramai-ramai kau masuk kepada syurga. Dia sorai saja punca, dia sorai. Kita rasa tak berbahagia dengan dia, tak berbangga. Sebab itulah orang yang duduk berkosidoh, ya hana-hana, jalan tu. Beruntungnya kami boleh Nabi Muhammad Allah. Kalau tak ada Nabi Muhammad kami rasa Allah. Tak ada makna hidup kami kereta yang mewah, anak yang ramah, harta yang banyak. Tetapi apabila mati diseksa oleh Allah Ta'ala sepanjang masa. Mujulah ada Nabi Muhammad. Ya Hanana beruntungnya kami. Eh. <coughs> Maruh orang menasih Ya Hanana. Macam-macam. <coughs> Ayat Qur'an ayat katalah Qadja'akum Rasulum min anfusikum azizun 'alaihim ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim Sesungguhnya telah datang kepada kamu seorang rasul dari antara kamu min anfusikum Telah datang seorang nabi min anfusikum ada riwayat qiraat syaz baca min anfusikum fasikum Po tu bagi hatah bukan anfusikum ada riwayat tapi syazlah Maka kalau riwayat ni kita baca la qad ja'akum rasulun min anfasikum anfasikum makni orang yang paling bernilai paling berharga telah datang seorang nabi daripada sehebat-hebat sesemulia-mulia daripada kamu anfasikum kalau min anfusikum nabi Muhammad ni daripada golongan manusia azizun alaihim anitum harisun alaikum bil mu'minin. Aziz maknanya sentiasa merasa mengambil berat terhadap keselamatan kamu. Sentiasa memandai berat terhadap penderitaan kamu. Aziz. Alaihi ma'anitum. Harisun alaikum. Sangat mengambil berat terhadap keselamatan kamu. Dan terhadap orang yang berimai pula. Ia sentiasa bersifat penyantung dan penyayang. Nabi Muhammad ini harisung sangat suka, sangat ingin alaikum bil mukminin ke atas kamu untuk beriman. Sangat berharap kalau kamu jadi orang beriman Nabi Muhammad ni. Biarlah kamu ni bukan keluarga, kau bukan apa satu pengorbanan manusia yang di luar kotak manusia mengorbankan diri dia untuk kebahagiaan orang yang bukan keluarga dia. Bukan kata keluarga dia, dia fikir Nabi Muhammad ni bukan hak zaman dia, hak akan datang pun dia fikir lagi. Apabila Rasulullah berdakwah ke Taif, maka dia dihalau oleh orang Taif. Orang pekong batu sehingga ke orang Taif ni dia upah budak-budak. Ni antara cara nak memalukan orang dia upah budak-budak pekong batu. Pekong batu. Nabi Muhammad mari ajak dia untuk beriman. Tiba-tiba Nabi Muhammad dibalas dengan batunya pekong. Pekong-pekong, budak batu pekong luka sini luka sini berdarah Rasulullah. Maka Rasulullah nak lawe, memang Rasulullah tak lawe, pas budak kalau kita lawai budak, dia kata, oh budak pun lawai. Nah. Budak-budak hmm. pun lawai. Jadi cara nak memalukan orang, okay, dia guna budak-budak. Apabila lagu terus, Rasulullah lari. Lari tak tahu dia dipukul, dipekung dengan batu. Maka lari sehingga ke kasut Rasulullah bunyi darah. Klak, klak, klak. Penuh darah di kasut Rasulullah. Apabila berhenti berehat. Apabila berhenti berehat. Di satu kebun lah. Ujung daripada kota Ta'if. Maka marilah ada seorang itu buah hanggu adas. Adas apa maka Rasulullah berbuah dengan dia dan masuk Islam adas tu. Lepas pada tu Rasulullah pun lari duduk situ berdoa. Duduk situ maka turunlah malaikat Jibril dengan satu malaikat dipanggil malaikat gunung. Maka Jibril kata, Ya Rasulullah. Hari ini ada satu malaikat yang tidak pernah turun lagi daripada langit. Kali ini kali pertama dia turun. Tugas dia adalah menjaga semua gunung-ganang atas muka dunia ah, ni di bawah perintah dia. Dia boleh ubah, dia boleh buat tebal ke mana-mana gunung, ni tugas dia. Maka hari ni dia nak jumpa mu ya Rasulullah. Maka Rasulullah kata ada utus saya mu wahai malaikat langit. Eh malaikat bukit. Dia kata saya malaikat ini ya Rasulullah, hamba tengok orang Taif ini tak dengar lawai eh, kata-kata mu ya Rasulullah. Perintahkan kepada saya. Beritahu saja kata hancur ke negeri Taif eh, ni saya akan ambil gunung dia Taif eh, ni dia tengah lembah gitu gunung-gunung saya akan kepik gunung ni dengan gunung ni kepik akan hancur Taif eh, ni sebut dia Taif eh, ni akan hancur dicelah celah gunung saya kepik lagu tu saja Nabi Muhammad tengah sakit orang hina dia kita macam mana orang dah tengah nak uji pertolongan kalau kita abuah, ah oi saya memang dah gerai lama dah eh tak kenal orang tak tahu saya boleh buat ke apa dia eh. Bawa kat langit pun ikut dengan kata saya kata. Kalau kita ni, lepas marah selalu dak Nabi Muhammad ni Raufur -uh Rahim ni. Sungguh. Apabila Nabi Muhammad dengar lagu tu kata jangan buat lagu tu lah. Saya berharap tengok Nabi Muhammad. Bukan hidup ni. Saya berharap akan keluar daripada hujung-hujung sulbi lelaki sekarang ini orang-orang yang beriman dengan Allah. Sekalipun lo ni tak ada harapan, memang dia memang tak dengar kata tak ada harapan tapi saya berharap sangat. Kalau kamu hancur ke oh, orang tak ada lah. Saya harap yang akan keluar daripada hujung sulbi ni orang yang beriman dengan Allah. Maka katanya malaikat langit kata benar sungguh firman Allah Taala kamu ini rahmatan lil alami. Benar sungguh Allah Taala kata kamu ni pembawa rahmat ya Allah. Saya tak pernah dengar kata. Tengah sakit, tengah orang hina, tiba-tiba kamu jawab macam ni. Sadaqa Rabbi. Benar sungguh Tuhan yang menyipatkan kamu sebagai rahmat. Sebagai seluruh Allah. Oh kalau kita ka. tokih, Tak ada dah. Tak ada dalam sejarah dah tak Nampak no, tergelih hacu lebur Maka Nabi Malaikat pun mengiktirah. Akhir okay, rahmat penyayai Nabi. Ra'ufur Rahim. Ada kalanya Rasulullah sentiasa tertekan jiwa wallahu a'lam. Ni pin siapa dia kita pinjam nando. kitab yang kedua. Buah putih kitab. Orang lain ni dok tidur dah masa ni kita boleh mengaji kitab lagi. Anjay jugak pok kita ni. Eh. Eh kita bukan kata wak lolok masa ni orang tidur dah orang tak sedang dengar dah belajar ni. Tapi kita alhamdulillah Allah Taala wi lagi kekuatan Eh. Kita pun tidak ada kuasa la haula wala quwata illa billah. Tetapi Tuhan memilih kita dalam serama-rama di kota tinggi ni pok kita ya. Tengoklah orang oh, di luar masjid dalam masjid masuk sekarang. Allah Tuhan letak kita di setepak tempat paling molek tentu nak beri kebaikan kepada kita. Sebab itulah Nabi kata orang baik pada akhir zaman ni tidak ramah. Dan orang yang baik itu tidak ramah dan kita berharap kita kita berharap kita tak tahu kita ni orang baik ke tapi kita berharap sangat apa yang Allah Taala kata orang baik itu tak ramah kita salah seorang. Biarlah. Jangan jadi golong yang orang yang tidak baik. Biar apa pun keadaan kita, kita sebagai seorang cikgu, seorang berapa dia. Kalau berapa dia, biar jadi golongan orang yang baik pada akhir zaman. <coughs> Tapi Nabi kata orang yang baik ini cepat mati. Oh, ini sedar, ini? <coughs> ah, ni tak sedap ni. Apa? mau mati ni? Tadi apa orang kata? Oh. Kalau nak jadi nak cepat mati, ramai orang baik ni mati lah ni. Sebab apa? Kerana selagi mana ada orang baik, dunia ni tak boleh kiamat. Tu kata-kata Nabi. Selagi mana ada orang boleh sebut lagi Allah... Maka bumi ini malu untuk hancur. Jibril malu untuk menghancurkan bumi ni selagi mana ada orang yang duduk buat baik, duduk hormat kepada orang tua, duduk berzikir, duduk semayan, duduk hadir majlis ilmu. Jibril mari nak hancur tak boleh. Saya segar. Maka orang baik itu akan dilenyapkan sebelum muncul kiamat. Kita tidak ada dah. Orang yang ngaji ni tak ada ngaji dah. Ada kat kiamat ni bumi nak hancur ni tak ada orang lagu ni. Kepiyah Allah pun Orang dulu deh marah kita sebut nama wali. Ya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Marah sebut nama wali. Oh tak apalah. Kedua dia marah pula kita sebut nama Nabi. Jangan dah sebut nama Nabi. Ya Madad Ya Rasulullah. Jangan. Lah ni orang marah pula sebut nama tu. pula. Wali tak boleh sebut. Nama wali kekasih tu. Hai, tak boleh sebut. Nama Nabi tak boleh sebut. Nama Ya Rasulullah tak boleh. Lah ni nama tu. Hai, pun tak boleh sebut. Nama Allah. Allah pun tak boleh sebut juga. Oh berat. Nak sebut nama siapa? Nama dia. Nama kau sebut nama apa? Nama orang nama Yahudi, nama Dajjal. Kau nama apa dia? Nama tiga ni tak boleh sebut nama siapa dia? Tak ada dah nama yang paling mulia adalah nama Tuhan kita, nama Allah, Allah. Kau kata tak boleh sebut nama Allah. Nama Nabi Muhammad lah, dah dia kata tak boleh sebut. Nama macam-macam. Nama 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 wali lagi-lagi tak setuju. Maka Nabi kata dalam hadis riwayat Imam Muslim Bumi ini tidak akan berlaku kiamat selagi mana ada orang menyebut kalimah Allah Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allah. Ha. Dia ni kali nak suruh cepat kiamat kali ni. Tengok, oh. kata tak boleh sebut nama Allah kali nak suruh cepat-cepat kiamat kali. Oh. <coughs> Masuk kepada kitab kita lah. Muka surat berapa eh? Kita tanya muka surat ni nak suruh kata ada orang okay, ni. Enggak pertama lagi. Okey sekat mana? Fasa kedua arkanul iman sitatu ne arkanul iman sitatu Saat ini kita ngaji mengenai umur kita. Apabila kita tahu perjalanan kita sama ada syurga ataupun neraka, maka kita timbul istilah nak beramal untuk mengisi masa-masa supaya menuju perjalanan kita itu kepada syurga. Ha, ini cara pengisi dia duduk sini. Pengisi dia duduk di sini. Faslun <tuh> fasal yang kedua katanya pengarai rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid ini amin. Pasal yang kedua arkanul iman sittatun antu min billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi min Allah ta'ala wa ma'na la ilaha illallah la mabudabi bi haqqin fil wujudi illallah Arkanul iman sittatun rukun iman itu ada enam perkara Kita mengaji dah rukun Islam itu ada lima perkara Maka Islam itu kita nampak jelas dengan lima perkara ini. Kalau orang itu mengaku Islam tapi tak semaya, ah sudah. Islam macam mana? Awak mengaku awak polis, pistol pun tak ada. Eh, polis macam mana? Awak mengaku tu imeh, pakai baju brigade bombo, eh munasabah ni. Mana tanda-tanda tu -tanda imeh tak ada asal ni? Ha. Ah. jadi apabila kita mengaku Islam mesti ada tanda dia semaya, puasa, zakat, haji. Maka itu merupakan rukun Islam. Orang itu dipanggil ke rukun Islam. Maka orang itu apabila melakukan lima perkara. Maka dia dihukum ke Islam dan syarat hukum ke dia Islam. Berarti kalau dia semelih haya sekarang esok boleh makan dah. Dan dia boleh berkahwin dengan perempuan-perempuan Islam. Boleh dah. Sebab apa? Sebab awak-awak lima perkara ni. Maka dipanggil rukun Islam dan orang ini ni dipanggil orang Islam. Orang beriman belum lagi. Orang iman ni. Rukun iman ni. Siapa dia yang cukup? Rukun iman ini maka dia panggil orang yang mukmin. Mu'min. Ogah okay, berime. Sore okay, Badui bertemu dengan Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya orang okay, berime ya Rasulullah." Rasulullah kata, "Lasta bimumin. Kamu tak berime lagi, tapi muslim baru orang okay, Islam baru." Semua makanan yang kamu sembelih soh makan lagi, tapi e itu perlu ada ni benda. apa ya? dia? Pertanya, pertamanya untuk minubillah, percaya dengan Allah. Apa maksud percaya dengan Allah? Dalam ilmu tauhid banyaklah kenapa kita percaya kepada Allah sebagai Tuhan. Kenapa kita kata Allah itu Tuhan yang sebenar-benar? Kerana sekarang ramai orang mendakwa ketuhanan ni, hok ni ngaku Tuhan, hok ni agama ni Tuhan, agama ni Tuhan. Semata-mata kata-kata, dak kena wak mari bukti. Sebagaimana ambo kata ini adalah peng. Perkataan ini adalah peng itu satu ayat ni. Kemungkinan benar, kemungkinan salah. Tetapi apabila saya boleh buat mari bukti menunjuk ke ini betul-betul peng, maka kata-kata saya tak jadi benar. Tapi kalau saya tak boleh buat mari tanda dan hujah, maka kata-kata saya jadi dusta. Maka apabila awak kata hak ni tu, hey, eh? ok, awak mari hujah dan dalih. Supaya kata-kata awak itu menjadi benar. Seperti saya kata ini pen. Maka saya kata apa bukti? Ok, dia ni balik panjang, ada obat boleh tulis. Ke? Oh, betul pen. Maka kata-kata saya jadi benar. Kita kata Allah itu Tuhan yang sebenar. Okey, mari bukti dia. Saya ada bukti. Saya belajar ciri-ciri yang ada pada Allah yang menyebabkan dia dipanggil Allah. Dia ada sifat wujud, kidam, bakok. 13 sifat saya boleh buat mari. Ciri-ciri. Oh, dulu panggil sifat. Lalu ni panggil ciri-ciri. Oh, betul-betul. Kalau lah benda ini ada ciri macam ini, betul. Dan layak dia dipanggil Tuhan. Okey, awak yang mendakwa kata benda ini Tuhan. Okey, awak mari dalih. Awak kata Yesus ni Tuhan. Awak kata Tokong ni Tuhan. Okey, awak mari dalih. Mana bukti dia Tuhan? Tuhan mesti ciri-ciri dia benda hebat. Kesempurnaan. Eh? Tidak terhingga. Tak boleh dilawai. Tak boleh dihapuskan. Tak boleh gabar dia. Dia yang mengontrol seluruh hal eh. Okey, awak mari bukti. Batu. Tengok saya tipah dia. Ping. Dia ada tipah dah. Saya. dok. Lepas tu. Tengok lalak tipah tu. Dia boleh hari Dia sendiri tak boleh nak ambak lalak. Macam mana awak nak minta tolong dengan dia? Awak sakit nak suruh siar ke? Okay? Dia boleh siar. Ni. Ada tak yang pajak? Walau payung. Ada walau payung? Tak ada tengok kelipah-kelipah kelipah-kelipah hujan kelipa. eh awak nak minta tolong ke dia rasa awak lebih hebat nampak pada dia awak kalau hujan awak buka payung juga eh awak nak minta tolong dengan kayu Nabi Allah Ibrahim berhujah dengan kaum dia apabila kaum dia sembah bahar patu, maka satu kali Nabi Allah Ibrahim katak habis semua berhala maka tinggal satu berhala besar sekali dan diletak kapok di atas maka kaum dia kata wahai Siapa dia kata eh kata kesiannya tu hak kita kesian. Kesiannya ada orang kata tu hak kita. Allah dia sendiri nak jaga diri tak boleh. Maka ada seorang kata saya rasa ini perbuatan Ibrahim. Daripada dulu dia tidak puas hati dengan Tuhan kita ni. Maka dipanggil Nabi Allah Ibrahim alaihi Dia kata hey, Ibrahim, dia mau kata tak ni? Katak depa tu. Katak ni maknanya pukul ni. Nama katok ni apa bercerita bab menatai pula katok apa semua. Nama katok ni pukul, nama katok ni pukul, katok katok pukul. Habis hancur tinggal so batu berhala. Maka Nabi Allah Ibrahim alaihi kata saya tak kuasa. Bapa tanya saya nya, bapa ni kenapa eh? Tanya bapa ni, bapa nama bakso ke bapa? ni kenapa eh? Nama bahasa Kelate panggil bapa. Bapa ni kenapa? Nama. Uh. <coughs> bapa ni, um, oh, oh, Nabi uh, kaum dia kata wahai Ibrahim siapa dia ni katok ni katok berhala ni tuhan tuhan kita ni Nabi Ibrahim kata kenapa tanya saya nya tanya kau pergi kapok sekaranglah dia ke okay, pergi kapok mana saya pergi kapok maka kaum dia kata eh Ibrahim mu pun tahu dia benda ni batu cakap mau nak cakap dengan batu tak boleh dong kecek ha Nabi Ibrahim nak suruh keluar daripada kata-kata dia mengiktiraf mengaku benda ni tak boleh buat apa-apa. Maka Nabi Ibrahim kata, awak tahu dia ya, tak boleh kecek dia. Tak boleh buat apa-apa. Kenapa awak sembuh dia? Senyap orang kapur dia. Orang kapur dia kata, ah sudah kena lah kita, kena lah kita. Eh biarlah ke mana saya nak sembuh dia. Ah, hari sekali. Apabila mati hujah lagu tu, maka orang kapur dia kata, Ibrahim ni bijak sungguh kata. Ginilah kita nak naik kepada raja pada masa tu dipanggil Namrus. Oh, tak puas hati. Dulu majlis ni, kalau kita masalah ni di kota tinggi, awak naik kepada awak besar lagi. Oh, apabila awak naik kepada itu, <coughs> Raja Namruh pada masa tu, tak puas hati. Ah, oh, ni, ni ada kih apa dia, isu apa dia, Pak Mari. Ni, tu aku ni. Ia ni katak tu kita. Sia kita tengok. Ada cabut kepala cabut tangan. Ambo pun sedih. dia. Sedih. Allahu Akbar kata. Bapa dia kata? Dia kata, ada tu yang sebenar nama dia Allah. Kontrol semua Allah. Maka Namrud panggil Nabi Allah Ibrahim. Ini berhujah mengenai kita beriman percaya kepada Allah. Kita tidak akan percaya satu benda yang tidak kita terima akal. Islam tidak ajar kita percaya satu benda yang kita tak faham. Bukanlah kau tu bukan agama lain, agama lain. Awak kena beriman, kena percaya, sekali pun tak faham. Ah, oh, tak apa saya percaya. Pak eh, tak boleh. Agama itu hal lahir daripada hati yang kita faham. Barulah kita percaya, apabila kita faham barulah oh baru saya faham. Kalau orang paksa kita berima, sekali pun ayat Quran, kita tak faham, kita akan jadi syok. Haa, ni masalah ni. Sebab itulah, belajar tu penting. Dari akidah lebih-lebih lagi. Kerana benda yang kita tidak faham, kita tak boleh buat akidah. Akidah ni pegangi hati. Kita nak pegang macam mana benda kita sendiri tak faham? Kita perlu memahami dia, baru kita pegang. Maka apabila kita kata, saya berima, pertama rukun Islam itu, eh, rukun iman percaya kepada Allah. Kenapa kita percaya kepada dia? Mana bukti ke mana dia di mengaku kepada Allah Ta'ala sebagai Tuhan? Maka apabila lagu tu Namruh kata, "Ha. Ha niki, ha Ibrahim kejek." Dia kata. Maka Nabi Allah Ibrahim alaihi pun berkata. Dia kata, "Wahai Tuhanku, saya mengajak semua itu kepada menyembah Allah Tuhan pencipta langit bumi. Dialah yang menghidupkan dan yang mematikan." Maka Ramruh kata, menghidupkan dan mematikan, saya boleh hidup mati. Dia pun panggil dua bandu eh. Okey, bunuh tu. Pop, bunuh. Oh, ni lepas. Tengok saya tu, tengok tadi. Saya boleh hidup okey, okay? saya boleh mati okey. Okay? Ha. Satu saya hidup, satu lagi saya bunuh, mati. Benda biasa tu mengaku jadi Tuhan. Saya boleh aku jadi Tuhan. Oh, katanya Namrus. Katanya Nabi Ibrahim berat dia kawan ini. Namo oh, uh, ada panah kau gapo dia kau gapo. Katanya Nabi Ibrahim gini ya uh, tuanku kata. Allah yakni Tuhan yang sebenar menaik ke matahari daripada masyrik timur dan turun ke, ke barat. Tuanku hebat mengaku ketuhanan okey, kewan haid daripada barat. Saya nak tengok sekarang. Dan turun ke kepada timur. Maka wa fabuhi tal kufar fabuhi fabuhi tal kafar maka tenganggo namrus tak puas hati oh tak boleh buat dia tak boleh buat tak boleh buat maka tak puas hati gini ah ni ikat dia ha ah, akhir sekali aku tu ikat kita bakar ramai-ramai tak boleh terima dia tahu benda tu salah ah mulah dia nampak dah syok dah dia kata ah sudah saya lemah dah nampak dah maka orang ni tak mengaku sebenarnya tapi dalam hati tu terasa dah ah tak ikat dia bakar bakar Maka kita orang Islam, nak melahirkan kepercayaan yang kuat, perlu belajar dan hujah-hujah. Orang okay, sekarang hanya kata, saya beriman dengan Allah. Kenapa awak kata lagu tu? Tahu, mak saya marah kata kalau beriman dengan orang lain. Mak saya tak marah. Weh, lo marah apa pulaknya? Awak sendiri? Saya sendiri pun syok juga, saya tak tahu apa juga sebenarnya. Tapi ustaz kata lagu tu juga. Buka radio, ustaz tu mengajar, kata tu, eh, hey, gini juga. Tapi saya sendiri pun tak syok. Ha ni masalah. Islam itu bukan agama paksa, eh. Dia akan keluar daripada batin dan hati yang bersih. Barulah kita puas hati. Oh, pedas. Kalau kita dah betul, akidah kita pergi New York pun tak apa. Duduk di Hollywood, tak apa. Tak punah akidah kita. Tapi kalau orang dah punah akidah, duduk di Malaysia, kau duduk sebelah Kaabah pun dah punah akidah juga. Maka sebab itulah akidah itu kena belajar. Tak boleh kita hanya berkata-kata saja, saya beriman dengan Allah. Wajib beriman. Beriman itu maksud dia apa? Maksud dia percayalah. Lepas itu percaya. Ha oh, percaya tu beri mainlah. Ya, Hok oh, dah mai ya. sudah nampak tu. <coughs> Napa tu tak faham dah tu. Bapa awak kenapa awak cik kata Allah Taala sebagai Tuhan? Ya? Tahu ustaz tu kata lagu tu. Ah sudah. Muai saya pun kata lagu tu tapi lagu mana bapa? Ah saya pun tahu tak jelas juga tak faham. Macam mana nak buat akidah benda lagu tu? Benda yang tidak jelas. Kita saja boleh menilai diri kita. Bila kita faham, lepas dah faduan kita. Maka ilmu tauhid ni kena belajar sehingga kita yakin percaya dan benar-benar faham perkataan eh, tiada Tuhan hanya Allah Taala Tuhan yang sebenar. Apabila jelas kita boleh buat mari dalil dan hujah ulama kata 13 sifat ataupun 13 ciri-ciri okey lepas dah. Jelas dah awak faham? Saya kata Allah saja Tuhan yang sebenar. Apa, apa Saya ada bukti dia. Dia benda ada. Kita ni ada juga. Bukan Tuhan. Apa apa saya tak boleh mengaku saya ada saya Tuhan. Awak ke? Okay. beza ada dan tidak ada ke? Okay. Allah ini jenis dia benda ada. Dan tidak ada penuh masa, dia tidak ada. Kejadian dia memang dia ada doh. Kita ini asal tiada. Maka apabila kita asal benda tiada, sekalipun kita ada sekarang, lambat laut kita akan kembali kepada sifat asal kita yang ini tiada. Maka ada kita tidak sama dengan ada yang Allah. Ada Allah, ada yang hakikat. Ada yang sebenar-benar, benda yang betul-betul wujud. Kita sekalipun kita rasa, eh, ni ada ni dia ada betul tapi ada yang tidak betul-betul hakikat dipanggil ada majazi saja bila-bila masa boleh hancur ni bererti ada kita bukan sama dengan ada Allah oh sebab itulah Allah Taala lah. nah, panggil Allah kerana ada sifat ada yang hakikat kita ada majazi saja tak boleh mengaku dengan sebab saya ada dan itu eh? tak boleh sebab kita hanya dia ada ayah kita dulu ada dulu kita boleh pergi dia sekarang dia mana dia kembali kepada sifat asal dia tiada. Kita pun sama saja tu contoh orang-orang dulu. Nah. Maka kita pun itirah, oh patutlah Allah Taala tu Tuhan. Dia benda yang betul-betul ada. Oh hmm, ni sekarang tak betul-betul lagi. Sekarang sebab apa? Sebab bila-bila masa kau kata tak ada dah. Eh. Eh, Haji tu rasa boleh lepas ada. Tak ada dah dia. Tak ada gimana? Hmm, tak ada lah dia hacur lebur dah dia. No. <laughs> Gi ke mana saya pun tak tahu munggu dia asal orang tak ada juga. Nampak? No. Sebelum 80 tahun lepas dia tak ada. Ni baru ada. Apabila lepas 80 tahun tak ada pula dia. Ha oh, memang kejadian dia asal. Jangan bimbel. -bim. Patut dia tak aku jadi Tuhan. Memang dia benda tak ada. Nampak? No. Nak minta tolong pada benda tak ada. Benda yang sendiri dia sendiri tak boleh nak kawal diri dia. Keberadaan dia dia tak boleh nak kekal. Maka ada yang lemah dipanggil. Beza ada ganti ada. Ada Tuhan dengan dia ada wa malaikatihi dan para malaikat malaikat Allah taala wallahu taala panjang eh. ba Allah malaikat kita buka soalan <coughs> ada soalan ke <kot? coughs> Banyak ke bersujud di dalam sembahya itu disunatkan. Nabi kata apabila kiam, wirik yang paling afdol ketika kiam adalah baca Al-Quran. Baca Al-Quran. Ketika rokok, katanya Nabi banyak ke tasbih. Subhanallah Rabbi azim, wa bihamdi, Subhanallah Rabbi azim, Subhanallah Malay. Ikulah tasbih. Dan ketika sujud, banyak ke berdoa. Ketika berdoa, amalan yang paling afdol, jangan banyak ke tasbih. Sujud, banyak ke berdoa. Ketika tas, uh, rokok, banyak ke tasbih. Ketika kiam, jangan baca zikir lain kecuali baca ke ayat Al-Quran. Ah. Maka Nabi suruh. Suruh kita banyak ke berdoa ketika suju. Bahkan dalam mazhab Hanafi, kedudukan yang paling afdal ketika solat adalah ketika bersujud. Mazhab Syafi'i memilih keadaan yang paling afdal ketika sembahyang adalah ketika kiam. Afdalus salati tulul kunud. Seafdal-afdal sembahyang adalah panjangnya berdiri. Kerana dalam berdiri itu ada bacaan yang afdal iaitu Al-Quran. Ah. Tetapi ketika sujud keadaan seorang hamba paling hampir dengan Allah. Apabila hampir kita nak buat apa dia? Kita kalau hampir dengan orang kita nak buat apa? Nak buat apa? Kita nak minta benda dengan dia ni. Nah. Maka berminta, eh pada masa tu lebih dekat kepada. Maka kita doa lah, seminggu pun tak apa sujud. Nak kata lama seminggu sujud. Sampai bangun tu pening dah. Berapa hari dah saya bangun. Okey sunat tak ada masalah ke, apa pun manjakan sujud. Nak kata kalau sedekah tu kena seminggu pun tak apa ni. Nah panjake minta doa dengan Allah pada masa tu Tuhan kata kedudukan ke kamu hampir dengan ku. Curi peluang pada masa tu. Ketika kita waktu kerja boleh berdoa. Oh tak ada masalah tapi rasa jauh sikit. Tuhan sentiasa dekat dengan kita. Kita rasa tu. Kedudukan yang layak bagi seorang hamba adalah menghina diri di hadapan Allah. Tepat kita kepala kita ni tak boleh main ni. Kita budak pergi kepala kita. Awak ni kurai aja. tapi kalau dengan Allah kita letak benda yang paling mulia begini lah. di hadapan Allah. Maka hak ni keadaan yang paling hina kita boleh buat. Kalau Nabi Muhammad ajar caranya, maka pada masa itulah semakin hina seorang hamba, semakin dia kenal hakikat diri dia sebagai hamba, semakin hampir Allah Ta'ala. Kita dengan Allah Ta'ala tu, tak dekat tak jauh. Nampak? Dekat dengan jauh. Ni benda macam bertokoh macam ni. Ha, dekat. Ni dekat. Ni jauh. Nampak? Tu ni bukan jenis macam bertokoh lagu ni. Fa ini gori, Aku sentiasa dekat. Kamu yang rasa jauh dekat itu kamu. ya. Seperti kita tengah berkasih. Eh? Kekasih duduk sebelah tapi hati dengan orang lain. Itu panggil jauh. Tuhan sentiasa tidak mengkhianati kita. Sentiasa dekat dengan kita. Bukan kata Tuhan sekali jauh dengan saya. Tak? Hatta di dalam maksiat pun Tuhan berdekat dengan kita. Kita saja berasa berjauh dengan Allah. Kita yang berubah dengan Allah. Pengkhianat di dalam bercinta kita kata. Kita sebenarnya. Tuhan tak pernah mengkhianati kita. Tetapi Tuhan sentiasa tunggu kita. Eh. Menegur imam yang tersalah Itu yang pertama Yang kedua Hukum pakai cincin daripada tulang binatang Yang tak halal dimakan Yang ketiga Hukum makan buah-buahan Di tepi jalan Hukum uh, Macam ha. <coughs> hukum Pertama masalah tegur imam Tegur imam ni Dua kategori lelaki dan perempuan Kalau lelaki sunat menyebut subhanallah Subhanallah Subhanallah. Subhanallah. <tuh> Apa hukumnya? Laki sunat sebut subhanallah. Jangan tegur. Kunuk tu. Nah, waktu imamnya tinggal kunuk. <tuh> ha. Rakaat ah kedua, jangan batal sembahyang. Kerana Nabi lagi bercakap ketika sembahyang. Kalau berlaku kesilapan bagi imam, kita nak beritahu imam, maka kena sebut subhanallah bagi lelaki, tasfiq bagi perempuan yang ni bertepuk-tepuk. Tepuk ni ada 9 cara, nah, 9 cara. Kok paling utama tepuk lagu ni. Gini. Atau tepuk atau poho? Tepuk atau poho? Pop, pop, pop. Ya ada sembilan cara. Gini, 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 gini. Ada sembilan cara. Hak afdalnya tepuk atau poho? Tepuk gini. Jangan Tep buat jangan lama-lama pula macam boria pula ke tepuk kelapa, kelepuk kelapa, kelepuk kelapa, kelepak kelapa. kelapa, kelapa, kelapa. Nasib dah pula situ. Ya Rabbi salli Muhammad. Tepuk sekali saja lah. Kan? Tepuk atau poho gini. Ha ni. Dua kali apa dah? Okey. Kalau kalau kita ada makmum perempuan tepuk lagu tu bererti kita ada masalah. Imam tu penting. Kalau tu, makmum lelaki sebut subhanallah tu bukan saja-saja dia nak menasyik subhanallah. Bukan nak menasyik tu bererti kita ada salah. Kita kena cek tubuh kita. Ada najis, ada gapo, baca ayat Fatihah kita macam mana, kadai kita tepat ke tak? Okey kena cek. Tu cara nak tegur dia. Masalah ditegur oleh lelaki. Perempuan tak ada masalah. Lelaki apabila nak sebut subhanallah niat nak berzikir jangan niat nak beritahu imam tu imam salah. Kalau kita sebut subhanallah dengan niat kata tu Ti imam tinggal tu, subhanallah tu tu tambah. Tu pula. Nak tu okey batas sembahaya sekalipun sebut dengan kalimah subhanallah. Kena niat subhanallah Maha Suci Allah daripada lupa tu imam yang lupa. Ah oh, gitu. Kena niat juga gitu ya. Subhanallah. Kita memang nak tegur tapi niat ketika sebut subhanallah tu niat Maha Suci Allah daripada lupa. Tu so, imej saja kita kuat lupa makan maggi kau kuat no. Nama. <coughs> Jangan niat kata kita sebut subhanallah tu nak tegur dia eh? tegur dia tu batal. Kalau perempuan tak apa, kalau dia tepuk pun niat itu pun tak betul ada masalah. Kata-kata hak -kata, tu penting. Tu nak tegur saja. Keduanya masalah mak, pakai cincin daripada tulai binatang. Ingat, <coughs> binatang yang haram dimakan hukum dia najis. Semua anggota dia ketika kita semelih kalau ke mana gajah contohnya. Kita nak suruh jadi halal kita semelih. Halal gajah. Berboh seperti kampung kita, lama nak makan palau gajah. Bismillahirrahmanirrahim. Terima, mari beri cinsur. Tahu cinsur? Bismillahirrahmanirrahim. Okey, tetap menjadi haram. Apabila bangkai itu jadi haram, maka semua anggota dia jadi najis. Kecuali satu benda saja boleh dibersihkan, kulit dia. Kulit dia kita boleh lapuh gajah. Lapuh kulit buaya-buaya daging dia. Ambil kulit dia, sama. Okey, boleh guna untuk bersih, mutu buat pakaian. dia. Selain daripada kulit tidak dibenarkan. Okay. Kalau bulu gajah pun kena buat. Bulu dia bulu rimah kena buat. Manakala gading gajah tu leh gajah semua tetap jadi najis. Tu leh rima tu leh gapo kau gapo. Maka benda ni najis. Kita pun buat cincin kita pakai. Apa hukum memakai najis? Pas lagu mana? Pakai najis ni ada khasiat ke tak? Oh dia kata ada khasiat. Saya kalau pakai tu leh ni jadi sakit tak sakit tu leh. Contohnya ada obat lah. buat ubat. Kalau saja-saja tu memang tak boleh pakailah hukum dia haram kerana bermain dengan najis ni haram, bermain dengan najis ni haram. Saya saja nak main najis, main selambut dengan najis. Boleh tak? Haram hukum dia. Sebab tu alat mekap yang ada unsur najis tak boleh pakai. Sebab kita beroloh main dengan najis ni. Cuma di muka kita. Najis menajiskan tubuh ni hukum dia haram melomongkan najis. Sebab tu tak boleh pakai alat mekap yang bercampur dengan najis. Maka ni najis kita pakai saja. Okey tanya pakai saja tak boleh. Kalau pakai ada ubat boleh. Boleh. Kecuali waktu semaya kena buang. Tadi semaya? Okey buku tak mana-mana. Jangan letak. Jangan kita tanggung ketika semaya kerana najis. Nah, tu cara dia, nak pakar tengok, kalau ada kepentingan, obat tak obat, okey, ketika pakar tak ada masalah apa ketika semaya, wajib kena buat, sebab najis <coughs> ah, ketiganya, makan buah-buah percuma, nama, ah, tepi-tepi jalan, Okey, makan tak ada masalah apa tak ada masalah apa, nama, ah, semua buat jual pulak kutip banyak-banyak jual dah pulak, ah, ni ni masalah pulak hukum dia tak ada masalah apa, boleh makan, benda awam gitu boleh makan, tak ada milik siapa-siapa dia kalau milik orang lain, oh tak boleh lah kena minta izin. Kalau milik kerajaan eh, tak ada masalah apa. <coughs> bagi masjid boleh makan tak bagi masjid? Pokok-pokok masjid, masjid kaya dia tak ada tanah pokok gini. Boleh makan, boleh makan. Cuma kita tengoklah biasanya orang beli nenah ni misalnya 10 butir 10 ya atau 50 ya. Okey, ambil tak 50 ya, berapa dari tabung masjid. Buat tu saja. Boleh makan tak perlu minta izin, tak apa boleh makan. Lainlah Tok Wila, Tok Siok kata, dilarang makan. I baru tak boleh makan. Selagi mana dia tak larang, boleh makan. Tak payah tanya tak pilih Boleh makan lah masalah. Hmm. Uh, di masjid ataupun surau, solat sunatnya dengan berdiri. Di rumah, solat sunatnya banyak dengan cara duduk. Hmm. Adakah itu dikira kan riak? Masalah semaya sambil berdiri dengan duduk ni tidak menunjukkan riak sebenarnya. Hmm. Contohnya semaya depan orang berdiri, semaya belakang duduk. Jadi riak. Tak, tak, tak. Riak ni satu per perasaan di hati kita. Awak buat perbuatan di masjid tu kerana nak tunjuk kepada orang. Okay, pun. Saya nak semayal lah. Dah halil-halil di masjid. Saya nak semayal sambil diri. Okey tak riak. Lepas tu apa, -apa awak semayal di rumah duduk. Lah saya letih ya. Pada tak semayal baik saya semayal. Oh tak apa. Boleh pahala. Jadi berdiri di hadapan orang. Duduk di belakang orang tidak menunjukkan riak. Yang riak itu adalah hati kita. Contohnya kita masuk di masjid kita semayal sambil duduk. Di rumah kita kata saya nak ikhlas eh? Nak semayal diri. Masa tadi apa awak, awak awak duduk. Oh, saya nak nak tunjuk kepada manusia. Oh riak juga ya Allah. Jadi bukan berdiri dan duduk. Riak itu perbuatan hati. Hak ni kita kena ngaji dalam bab fiqh hati panggil. Fiqhul qulub. No, oh, kecik bab hati. Dia you nak know, semayam netel, kau menegak terpulai kepada dia tidak menunjuk ke riak. Cuma ulama kata, napok macam riak, napok macam riak. Tapi riak dok pun, riak kena tanya diri kita tu. Riak ni buat satu benda bukan kerana Allah nak tunjuk kepada manusia kerana ada kepentingan. Jari kita riak kepada kambing ni. Eh? Hey, kambing lalu, hey, nak tunjuk kepada kambing. Kenapa kita riak kepada kambing? Kerana tak ada kepentingan kita dengan kambing. Ada orang nak riak kepada kipah? Oh kipah, tak te, kipah tengok. Kipah, kipah. Oh, semaya. Ada? Tak ada. Kerana tak ada kepentingan kita tunjuk kepada kipah. Maka kita biasa tunjuk kepada manusia. Kerana ada kepentingan kita kepada manusia. Sekurang-kurangnya manusia tu akan nampak kita baik. Ha, sudah tu. Eh, bagusnya haji tu. Tak pernah tinggal solat sunat. Ah, not tu ya. Ya tak duit tak apa. Puji dia tu. Sebab itulah sedekah kau amal itu lebih ikhlas kalau kita beri kepada binatang. Ni antara amal ulama-ulama salah suka sedekah we kucing. Sebab apa dia suka pergo ayam, pergo kucing? Kerana nak melahirkan ke sifat ikhlas. Kita pergi makan ke kucing. Ada orang-orang yang kena kopi. Oh saya hari ini makan kucing. Orang nak dengar apa tak sih? Pas kucing tak ya terima kasih ada kucing. Salah kita. Terima kasih eh. Terima kasih ada. Bererti ikhlas tu hampir kepada perbuatan tu lebih hampir kepada ikhlas kalau binatang. Tapi kalau manusia, Weh, payah sikit kita nak ikhlas. Kadang-kadang kalau kita buat uh, kebaik kepada dia dia ada tak terima kasih kita seru ada. Oh, Allah saya buat baik dia terima kasih bodoh. Belanja air bodoh. Oh, Allah saya bukan nak riak tapi lagu tu lah. <laughs> No. Oh. Jadi kita ada kepentingan kalau buat kepada manusia. Tapi binata. Orang-orang dulu, ulamak salah dulu. Kalau dia tengok sumuk, ambil gula letak. Kita sumuk, katok, gocoh, pop. No. Oh. Jadi nak latih ikhlas lah. Nak latih. Sebab benda selain daripada manusia ni kita tak ada kepentingan dengan dia. Oh, salah lagi tu. Semasa... So, sahabat tidak dapat menjawab mereka akan berkata hanya Allah dan rasul yang lebih mengetahuinya mana soalan ni panjang cerita tu ai sekarang baginda telah wafat bolehkah kita menggunakan jawapan yang sama apabila kita tidak dapat menjawab soalan yang di kepada kita okey ni yes. wallahu Allah wa lah. rasuluhu a'lam lah Allah wa rasuluhu a'lam Gini, masalah orang bertanya, kita jawab dengan jawapan kita lah. Antara benda yang kebiasa eh orang ni sukar untuk menyatakan dia adalah saya tidak tahu. Apabila kita belajar, kita berada di hadapan orang, cukup sukar perkataan eh, yang keluar daripada saya, saya tak pandai, saya tak tahu bab ni. Jarang orang berkata la adri. Ulama kata la adri sepuluh ilm. Kita kata saya tidak pandai itu sudah separuh daripada ilmu kita dah. Tak, tetapi ada orang malu nak berkata dia tak pandai dia kata wallahu alam Tuhan lebih tahu. Dia tak ya tak, tak itirah diri dia tidak tahu tapi dia kata Allah lebih tahu. Satu kali Sayyidina Umar bertanya kepada seorang sahabat. Masalah lah tanya. Maka dia kata wallahu alam. lah. Biasa kita guna perkataan ni wallahu alam wallahu alam. Allah taala lebih tahu. Maka Sayyidina Umar pun pegel orang lelaki tu sahabat tu. Dia kata aku tidak bertanya mengenai ilmu Allah. Aku tanya ilmu mu sekarang. Mu tahu ke tak? Ha ah, ah, ha la adri. Saya tak tahu sebenarnya. Ha ah, saya nak tanya kamu, bagaimana ilmu Allah? Memang Allah Taala a'lam lebih tahu daripada segalanya. Kenapa malu untuk menyebut saya tidak tahu? Ha ah, ini ayat lagu tu Maka antara benda kita nampak benda ni nampak masya-Allah jadi nampak ni Tetapi ada mazmumah di dalam dia. Ngaku kata oh saya tidak tahu, lebih molek daripada wallahu Sebab, Allahu a'lam. Sebab wallahu a'lam memang orang tahu Berlaku Allah Taala lebih tahu, Allah wa rasuluhu a'lam. Memang orang tahu. Tetapi diri kita tu tahu ke tak? Mengakulah. Tak salah, tak malu dan tidak jadi aib kalau seorang yang mengajar, orang tanya soalan minta maaf, ah, saya tidak tahu. Okey, lebih lebih jujur perkataan kita daripada kita kata Wallahualam. alam. Dia tak ayat dia tak tahu. Ha ah, ni satu mazmum mahalus dia panggil. Ah, Soalan. Pertama, eh, bolehkah? Bolehkah dua soalan sunat diniatkan serentak? dan dilakukan dalam solat dua rakaat <coughs> dalam satu solat untuk solat kafiah subuh bersama dengan surat, solat sunat kudu. Hmm. Ah, so soal soalnya. Ah. Kedua, bagaimanakah adab yang ditunjuk ditunjukkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika berada dalam majlis? Sebagai contoh ketika membaca Yasin dan Tahlil secara berjemaah bersama-sama. Dan yang ketiga, Anak yang berwakaf atas nama ibu bapanya. Hmm. Adakah anak mendapat pahala berwakaf? Ha, okay. Terima kasih. Tiga soalan. Okey, masalah pertama, gabung solat. Dia panggil gabung solat. Ya sembahya sunat ini, sembahya ini terbahagi kepada dua. Dia eh, dipanggil maksudah, wairah maksudah. Sembahya maksudah ni tidak boleh digabungkan dengan mana-mana sembahya lain. Kedua, sembahya yang boleh digabungkan iaitu sembahya sunat ghaira maksudah. Maka dia boleh digabungkan. Ada 10 jenis solat boleh masuk kepada sembahya lain. Contohnya ada 10. Pertama, sembahya sunat tahiyatul masjid. Boleh kita kata sahaja aku sembahya sunat qabliyah subuh dan tahiyatul masjid dua rakaat kerana Allah. Boleh. Cuma kita kena sebut sembahya sunat yang maksudah dulu baru sembahya sunat ghaira maksudah. Contoh saja saya semaya sunat qabliyah subuh. Qabliyah subuh dulu sebut. Baru semaya sunat tahiyatul masjid. Kena sebut hak tak boleh masuk dulu. Baru sebut hak boleh masuk. Jangan sebut saja aku semaya sunat tahiyatul masjid dan qabliyah subuh. Tak lagu tu. Kena sebut benda hak tak boleh masuk dulu baru hak benda semaya boleh masuk. Nampak tak? Ya ada 10 jenis semaya ni kita boleh sebut alik belakang. Hak depan tak boleh sebut. Semaya kita kita nak gabung semaya sunat qabliyah dengan tahiyatul masjid. Kita sebut qabliyah dulu baru semaya sunat tahiyatul masjid. Jangan niat saja aku semaya sunat tahir itu masjid. Baru semaya sunat, sunat qabliyah. Jangan lagu tu. Jadi saja aku semaya sunat qabliyah subuh dan tahir itu masjid. Okey. Pertama tahir itu masjid. Kedua semaya hajat. Semaya istikharah. Semaya taubat. Semaya syukur. Semaya musafir. Kita nak musafir. Sunat kita musafir. Sembahya safar daripada musafir. Kudum safar. Sembahya ihram. Kita nak buat ihram ke? Okay? Kita semaya di warga. Lepas pada pakai kain ihram. Mandi, sudut apa semua. Sebelum niat ihram kita semaya saja. Aku semaya sunat ihram kerana Maka lebih kurang sepuluh lah. Lebih kurang ada dalam dari kitab lagi. Lebih kurang sepuluh semaya ni boleh masuk dekat ada semaya lain. Bahkan kalau kita nak gabung ke sepuluh-sepuluh pun boleh. Gini. Oh ni pokok kita ni setiap ekonomi ni. Eh. Nak semaya dua rekaan ah, lah. tapi nak suruh pahala belakang. Jadi kita niat saja ambil semaya sunat dua. Saja aku semaya sunat. Tahiyatul masjid. Taubat syukur. Semua. istikharah hajat kerana Allah Taala. Allahu Akbar. Tahajud pula tambah sekali lagi. Kan? Boleh. Sembahyang hanya dua rakaat saja, sembahyang hanya dua rakaat sahaja. Boleh gabung mana-mana. Sepuluh jenis sembahyang ni eh. Boleh masuk kepada mana-mana sembahyang. Tu sembahyang sembahyang sunat ghairah maksudah. Boleh. Pahala boleh. Boleh pahala. Pahala pahala pun boleh. Bukan kata boleh buat saja, pahala pun boleh juga. Okay. Masalah kedua, panjang cerita tak tahu apa dia cerita dia deh. Gak masalah Nabi baca Yasin tahlil kok mana pula bila masuk Nabi. Eh? Oh lah, Nabi baca Yasin tahlil ni kita tak pernah riwayat Nabi baca Yasin popok kita. Nabi betul, ada baca Yasin tapi tak pernah lawak buat majlis ilah hadrati Nama? Ada Nabi baca Yasin tapi dia tanya adat lagu tu. Eh, kita tak pernah dengar sahabat-sahabat panggil sahabat kau baca tahlil Yasin. Nama? Tahlil Yasin tu boleh buat tapi nah tu tak ada. Maka adab-adab untuk baca Quran lah kita sebut lah. Eh? Jaga adab lah. <coughs> Pertamanya kalau wanita ni kena tutup aurat. Biar ada air semaya. Bukit kata air semaya ni sunat. Wajib kerana kita nak pergi masahaf. bukan kata sunat yang kita nak pergi masahaf ni wajib kena ada air semaya. Kena ada air semaya, tutup aurat. Ngadak kiblat. Oh. Tengok Al-Quran kita baca. Sunat kita pergi huruf-huruf dia. Huruf dia pergi. Ada barakah kita baca bismillahirrahmanirrahim. Tengok dapat pahala tengok, kita baca deras sehingga dengar di telinga, dapat pahala di telinga pula. Baca dengan jelas, tengok sekalipun kita hafadah dah Yasin, afdalnya tengok di buku tak lagi. Tengok kalimah dia. Bismillahirrahmanirrahim. Baca gitu. Tengok. Duduk baca dalam keadaan tenang, baca dengan tidak gopoh, itu di antara adab. Dan niat setiap kali kita baca ya Allah ya Tuhanku kalau ada pahala pahala, pahala dalam baca aku, Berilah juga pahala ini kepada kedua ibu bapa aku. Kepada guru guru ku yang pernah mengajar ku. Niat lah aku. Niat lagu tu. Dan mudah-mudahan Al-Quran yang aku baca ni membimbing hatiku menjadi tenang. Ha? Niat lagu tu. Jangan baca semata-mata baca tak niat. Ne? Kerana Al-Quran itu adalah jampi. Perkataan ini sebab tu jampi guna mulut. Bapa jampi guna mulut? Bapa-bapa-bapa tentara. guna mulut. mulut. Kerana suara ini menyebabkan orang itu berubah. Air kalau kita baca, Yasin pun berubah. Air kalau masuk dalam disco, berubah. Air, ni kaji eh, sain, sain, kata lagu tu. Ulamak dah sebut lama dah, tapi orang tak cari aku lama, orang cari aku sain lah ni ke. Nama? Apabila Toyota, eh Toyota pula, apa dah? Oh, Profesor Jepun ada wak, wak sain kaji eh. Dia kata, air dibaca yasin tu berubah molekul dia. Gatu halus tu jadi benda molek, dan kalau kita minum, dia akan merangsai sel-sel baik dalam tubuh kita untuk buat baik. Tapi air apabila kita dengar muzik kau air dalam disco kau apa, dia akan merubuhkan molekul air itu jadi jahat. Muka tak comel, maka apabila kita minum ia merangsang sel-sel jahat dalam tubuh kita nak jadi jahat. Sebab tu Nabi petik sangat benda yang masuk dalam tubuh kita. Nabi kata siapa dia makan benda halal, dia akan buat taat ak kepada Allah Taala. Dia sedar atau tak sedar dia akan jadi taat ak kepada Allah. Tapi siapa dia yang makan benda haram, dia akan buat maksiat kepada Allah. Dia sedar atau tak sedar dia akan ikut buat juga. Ha, benda betul. Benda dalam minyak tu. Jadi adat baca Yasin lagu tu lah. Niat ke gapa apa, apa semua. Ikutlah nak letak air ke gapa dia. Ketiganya gapa dia? Wakah. ah wakah. Ha, wakah ni gini masalahnya. Kita wakah okay, ke satu benda ini. Yang up, okay. Kita lah yang wakah okay. Kita wakah Tak payah tulis. Ni ada orang tulis wakah. Tulis. Berapa orang. Okay? Wakah kepada mu ayah dia. Maksudnya kita wakah kepada mu kita. Mu kita mati dah mana boleh wakah kepada mu dia kita. Kita wakaf kepada benda hidup. Cuma dari hati kita niat. Ya Allah itu aku. Kalau pahala, ada pahala dari ibadat wakaf Quran ni, aku hadiah kepada mak dan ayah. Tak payah tulis di ketah tu. Ada orang kaya isteri tulis ni. Tulis di kertas. Maknanya ni beli Quran. Lepas tu wakaf lah. Tulis lah nama. Tulis nama ke apa dia? Oh, untuk nama, untuk siapa dia baca Quran ni, ingat tu. Tak apalah. Oh, wakaf ni kita kena tuju kepada siapa-siapa dia. Okey? Wakaf kepada siapa dia? Oh, saya wakaf lah. Haa... Oh, duit ni, wakah kalau apa-apa ni untuk nama sekian-sekian. Saya wakah untuk orang miskin. Saya wakah untuk anak yatim. Saya wakah untuk pengguna masjid. Saya wakah untuk pondok. Saya wakah untuk gapo. Okey, kalau ada pahala-pahala, saya sedekah untuk amok, ah, ayah saya. Okey, itu boleh pahala. Untuk dia wakah pun boleh pahala. Bukan kata kosi eh. Contohnya pahala 100. Aloh boleh 30. Jadilah 30 sore. Mok 30. Ayah. Dah dah dah. Da, boleh 100 belakang. Ingat lah. Eh. Pahala ni bukan kira eh kita eh. Pahala kira eh Allah. Kalau 100, semua boleh 100. Ah ha, ni pelik pahala ni. Oh jadi patut tiga ratus boleh saya. Eh dok yang awak pelik lah. Pahala ni 100. ya. Nak no, nak tiga ratus. Tomok sungguh. Kah, eh? no, ah, dah wik eh. Ha oh, ah, Ha ada soalan eh. Hmm. di zaman sains dan teknologi sekarang ini hmm. orang tak datang tapi tengok dalam live hmm tu macam mana pula okey masalah orang mengaji cara modin okey tidak akan okay. dapat pahala sama dengan orang yang hadir majlis ingat ah majlis hadir majlis itu pahala khas kita belajar melalui internet dapat ilmu tetapi tidak dapat pahala hadir majlis ilmu bezalah eh? bezalah eh? tu okey Belajar ilmu boleh pahala tak? Boleh pahala. Sekalipun dihadapi contohnya live begini ni, internet. Boleh pahala. Kita belajar ilmu agama kita live. Boleh-boleh pahala. Tetapi tidak dapat fadilat hadir majlis ilmu. Kau tu bagi orang yang hadir. Orang yang hadir dapat hadir pahala hadir majlis ilmu. Dapat ilmu, dapat gapo. Tak sama tu saya tak payah. Sama dia duduk di rumah ni. Kita minyak lagi habis, letih lagi, mengatuk, nak selok lagi, malam. Banyak benda. Dia duduk menerak tak tahu. Ngaji. Ngaji menerak. TV tu sebelah. Tengok cari-cari. Oh tengok ni, tengok tu lagi. Oh sama. Lain eh. Jadi tu saya bayar lain. Tak sama. Kalau sama kat, esok eh, tak boleh depan tak ada. Tahu no, Saya belajar melalui ni juga. Saya, saya ikhlas. Saya. Ho. Lain eh. Pahala hadir majlis ilmu tak boleh. Dan berkat kalau kita orang majlis ulama' majlis orang, -orang alih pulut, kita dapat hadir dengan orang yang disayang oleh Allah Ta'ala. Oh lain. Sahabat apa-apa dapat gelarik sahabat kerana duduk dengan Nabi saja duduk dengan nabi sahaja dapat gelaran hebat dah yang mana ulama sebab pada tu tak boleh tanding kedudukan dia kerana apa kerana dia duduk dengan nabi kadang-kadang tengok gitu sekali ya nabi hmm, boleh sahabat dah maka semata-mata hadir dengan majlis ulama lain bukan kata tak boleh pahala boleh pahala boleh ilmu boleh ilmu tetapi hadir pahala hadir tak boleh minta ustaz itu dulu Ibnu Taimiyah. Ah. Tadi puntak mengenai Ibnu Taimiyah. Okey, masalah Ibnu Taimiyah. Ibnu At-Taimiyah ini seorang-orang alim. Dia lahir pada kurung ke-100. Hampir lebih kurang 100 lon ni lebih kurang 800 dia. Lebih kurang 800 tahun lepas. Dia sudah meninggal. Maka ulama-ulama segar dan malu untuk berkata, bercakap mengenai orang yang sudah meninggal. Sekalipun ada kesalahan yang dia buat ketika dia hidup, maka kalau boleh, ulama'nya kata dia ni ulama' kontroversi. Ketika zaman dia hidup, ramai ulama' bercanggah dengan pendapat dengan dia. Ulama' eh bukan orang kapung. Oh, kapung tak sekiranya lah. Dengan ulama' sendiri. Maka kita sedar dia orang alim. Tetapi adalah kesilapan kesilapan dan mudah-mudahan Allah Taala maaf ah dia sebab dia ni baik orang warung orang bagus tetapi kerana kesilapan dia maka ulama menentang dia kena sebab ada kesilapan dari sudut hukum akal ke apa dia dari sudut baik tahajud dia memang tak boleh lawan kita dia warak masya-Allah dari sudut tu yang baik dia masya-Allah semua orang puji tetapi ada beberapa masalah di dalam ilmu dia mel melawan bertentangan dengan ijmu ulama maka ulama kata kalau kamu kita orang awal ni, jujur nak cari kebenaran. Cari ulama yang tidak ada masalah. Tak ada kontroversi. Cari ulama tu. Apa kita cari ulama yang ada kontroversi? Oh ada masalah? Kita seruh ke urusan dia kepada Allah. Kita pun takut kita setara mana pun kita bimbel juga. Maka ulama-ulama sufi kalau menjawab mengenai ilmu taimiyah, dia kata syur tinggal ke dia. Dengan Allah. Tinggal ke dia. Sebab masalah kita dia bercanggah kepada dia, kita tinggal kepada dia. Kita tak pegang pendapat dia sebab dia kontroversi. Kita pegang ulama' yang sepakat ulama' kata. Lebih tenang. Sesuai dengan kita. Sekadar ilmu kita. Eh, lagu tu. Nak kecek ke benda orang meninggal dah. Tak boleh jadi mengopak. Nak minta maaf bila sahur saya pun. Nak kecek ke Cuma saya petik kata-kata ulama' sahaja. Kita suruh ke benda ini kepada Allah. Ramai lagi ulama' yang alim dia menggapa. Pegailah orang itu. Eh. Eh selawat yang paling afdal. Rasa ada tanya dosa alia gitu. Eh, selawat yang paling afdalnya selawat Ibrahimiyah. Selawat Ibrahimiyah yang Nabi sendiri ajar kepada Sayyidina kepada sahabat dia. Eh? Tapi bila sahabat tanya ya Rasulullah kaifana salli alaih. Bagaimana kami nak berselawat kepada kamu ya Rasulullah? Maka Rasulullah ajar selawat Ibrahimiyah yang kita baca setiap kali kita sembah eh? Kalau boleh habiskan tujuh puluh ribu selawat Ibrahimiyah dulu. Baru berpindah kepada selawat lain. Ulama kata. Antara ulama-ulama salah dulu lebih ha suka habiskan selawat Ibrahimiyah dulu. Kita habis tujuh puluh ribu ke sepuluh ribu dulu. Baru berpindah kepada selawat lain. Kerana selawat ni siruh ini, lafah ini mari daripada Nabi sendiri. Selawat lain betul. Ada kaifiyah, ada kelebihan, ada apa, ada gapo. Habiskan hak ni dulu. Kerana hak ni mari kepada Nabi, rahsia dia sir tentulah tertinggi selawat Ibrahimiyah. Selawat lain bagus, tidak ada larangnya. Cuma kalau kita langkau, tidak ada selawat Ibrahimiyah. Ambil selawat lain, macam mana kita nak jawab depan Nabi depan ni? Nih, Nabi kata, "Eh, selawat aku tak selawat aku sekali kau." Oh, okey. <coughs> Antara amalan ulama salaf Habiskan ke dulu selawat 10000 Ibrahimiyah lepas pada tu selawatlah selawat tibil kulub selawat apa pun terpulai tu semua gabungnya doa-doa eh doa. ha, tu adab kita panggil adab untuk berselawat Ha tu deh. Jadi afdalnya selawat Ibrahimiyah dulu. Kalau kita suruh macam habis gain orang rasul, nak pesan dah selawat Ibrahimiyah. Ah ha, baru boleh tukar. Ni tanya selawat Ibrahimiyah tak selawat. Ha tu cara tertib dia lah. Susunan dia ulama-ulama beradab dengan nabi. Memang lagu tu memang wajib beradab dengan nabi ni bukan kata sunat memang wajib kita sebagai umat beradab dengan nabi lagu tu. Ha, ada soalan lagi ke? Ada kita pakai seterangilah. Kalau setuh dengan pensel tak setuh kan kita Pakai pensel gitu ya. Nama dia kata takut nampak tidak beradab. Ne, ada orang <coughs> dulu. Bapa dia pakai, oh dulu Kelantan panggil nunjuk ni, nunjuk bapa buat gini. Dia takut tangan ni duduk atas Quran. Jadi tidak ada adab. Maka kita holo benda ni macam tak ada adab juga. Holo kayu ni. <coughs> Tapi ulamak dulu nampak macam rengeng sedikit. Kita tak orang dulu dia punya adab. Sebab itulah generasi dulu. Memang kurang agama tapi adab. Ya Allah. Ulama. Hari alin dia orang pandai hormat. eh, pergi dulu. Orang sekarang, oh tak ada adab dengan ulama. Jadi buat lagu ni. tu tanda sebagai nak beradab. Tak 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 kan. Tulis. Mama. Gini. Tu sahaja. Maka kalau moleknya kita pergi dengan tangan. Sebab ada Ismail dah. Jamuh. Jamu. Ulama dulu jamuh. Kalau jamuh kat nama Allah kat jamuh lama sikit. Oh, nama Bismillahirrahmanirrahim. Kat Allah tu kita jamuh lama sikit. Nama oh, ada manfaat dia. Ar-Rahman Ar-Rahim. Eh, orang-orang okay, okay. ada cerita tu orang okay, tu masuk Islam kerana dia baca Al-Quran dan dia jamuh kalimah Allah dengan Muhammad. Dia jamuh itu tiap apa dia baca saja. Eh, kenapa dia eh? orang boleh baca saya tak boleh baca. Dia pergi kalimah Allah saja. Hmm. Jadi hidayah. Eh, oh, muncul. <tuh> ada soalan? Eh? Hukum sapuh muka. Okey, sapuh muka dengan tangan lah. Ha, ah, jangan dengan kaki, dengan apa dia apa semua. Tu lah. Hukum sapuh muka lepas pada solat ni hukum dia sunat. Kerana ada hadis di riwayat al imam al-Nawawi dalam kitab Azkar. Hadis riwayat Ibnu Abi Dunia. Hadis ini da'if menurut mazhab kita. Ada riwayat syiddatul da'if, ada riwayat hadis ni maudu. Jadi syarah kepada Hadis ni wak mari tiga jalan. Hadis ni ada tarid dia maudu'. Ada syiddatud daif, ada daif. Maka ulama gabung hadis ni jadi hasan li Ada riwayat kata hadis ni hasan li Katanya Nabi lepas pada Nabi Ismail, lepas pada sudah Nabi sallallahu alaihi wasallam assalamualaikum Nabi letak tangan atas dahai. Letak tangan atas dahai ni cara dia ni. Kita kalau dia nak buat pergi gini, ada ke? Pergi gini. Pergi gini ada. Ada pergi sini. Gapa dia tak tahu. Hadis kata Nabi letak tangan atas dak ni, atas umbu-umbu ni. Kemudian Nabi buat gini. Tengok tak? Ada ruwet ni. Buka gini. Eh, pergi janggut dah pula. Kona pula. <gulak> <cuk> macam-macam orang kita ni. Nabi pergi atas ni, letak mulut. Maka nampak seolah-olah sapu ni. Masuk nampak seolah-olah sapu. Ha. Ah. Jadi Nabi dari hadis riwayat Ibnu Abi Dunia, Nabi letak atas umbu-umbu nasiatuhu, lepas tu Nabi letak. Baca doa lah. Allah minni asyaduka min khairi wa... Eh, Allah... Kau tak ingat dah, Imai tak ingat dah. Assalamualaikum. Eh, tak ingat dah. Kau dia, tak ingat Imai tak ingat kata kau, mana dia? Nama. Oh, kau beri, ikutlah doa dia. Lepas tu, apabila lagu tu, Nabi buat gini. Maka ulama kata, apabila berdoa, sunat sapuh muka. Maka ada ulama kata, sunat kita sapuh juga. Sebab berdoa saat ni kan. Ah kenapa? gapo? Ah yang mai tak ingat dah Allah Rabbi. Biarlah nak kata kan. Nampak muka sebab lepas pada berdoa. Jadi boleh berlaku. Cuma apabila hadis ini daif eh, dan syiddatu daif eh, ada ulama kita ahli sunnah jemaah juga tidak sapu muka. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi. Tak apa. Tak si sapu tak apa. Hak masalahnya marah orang sapu muka. Ha ni masalah. Orang nak sapu muka tak apa, tak si sapu muka tak apa, Sapuh muka marah. Ha ni masalah. Ni Wahabi ni kata. Oh, ada satu tempat tu kita pergi semayat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kita sapu muka. Mari pak dia. Oh, belajar mana kita. Ya? Eh? Oh. tak boleh sapu muka ni. Oh. Kata orang dia. Oh tak boleh. Benda ni bida'ah. Oh, ah, ha, ni masalah. Kita nak sapu tak sebab si, sapu tak apa. Sebab benda ini khilaf. Dalam masalah kita sendiri. Bukan masalah lain. Tapi lari orang menyapu muka tu masalah. Eh, kita nak sapu sebab si, kita Ada riwayat kata tak. Rasulullah sapu pasir dulu muka Nabi. Semayat atas pasir. Maka pasir tak ada air. Rasulullah sapu pasir benar. Lah ni kan tak ada pasir. Kapek kita kan bersih. Tak payah sapu lah. Maruh tak siap kata menganying dia pula. Tahu. <tie> eh dok bukan masalah sapu tak sapu. Perbuatan Nabi tetap sunnah, Sapu pasir kau sapu kau dia. Nabi buat gini. Tak ada riwayat kata sapu pasir. Tahu. Jadi sunnah aku ni eh. Sunat. Tak usah buat pun tak apa. Sebab ada hujah. Sebab hadis ni tak eh. tu ulama. marah orang tu tak boleh. Habis. Wallahu. أعلى. بسم الله الرحمن الرحيم الله مغادرين الله ميمون صلى الله عليه الحمد لله رب العالمين